Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuklah para penonton sekalian hari ini bersama dengan saya dai Hadari untuk tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru istimewa Maulidur Rasul 1443 Hijrah dan alhamdulillah para penonton sekalian sempat tadi bersama dengan UNIC aa, turut bersama dengan kita dan insyaallah jangan risau kita akan kekalkan mereka sampai habis sampai penghujung rancangan di para penonton sekalian aa, Baiklah, untuk hari ini hari Selasa 6.30 pagi pagi Maulidur Rasul yang sangat indah sangat istimewa aa, 19 Oktober 2021 saya yakin para penonton sekalian pagi ini kita dah hargakan ilmu bahkan kita begitu rindukan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan insyaallah pada pagi ini kita akan tumpukan uh, perkongsian kita perbincangan kita berkaitan dengan mukjizat terbesar bagi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu Al Quran, Mu'jizat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan para pertus sekalian, jika diikutkan plan asal ataupun perancangan asal kita, kita nak bersama dengan yang berbahagia Datuk Ustaz Kazim Ilyas Al Hafiz. Namun uh, atas kekangan uh, beliau kurang sihat. Jadi insya Allah sama-sama uh, kita doakan Datu uh, akan kembali sihat insya Allah. Tetapi uh, untuk hari ini tidak kurang hebatnya. Ah ini sama-sama level juga lah kita jemput ni. Ah yang mana pada pagi ini saya ingat datang studio tadi tegur saya Arab Yaman. Rupa-rupanya la ilaha illallah. Ini insan yang saya sangat kenal. Ya sentiasa bersama dengan kita. Ya berbahagia Profesor Madia Dr. Muhammad Farid Ravi Abdullah. Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Alhamdulillah ana bikhair. Amboi. Cakap anda كيف حالك? Alhamdulillah khair. khair, Alhamdulillah, masya-Allah. <laughs> doktor. Uh, seronok dapat jumpa doktor pada pagi ini dan insya-Allah saya yakin pagi Maulidur Rasul yang sangat indah ni kita nak sembang-sembang tentang topik kita iaitu Al-Quran mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. cumanya para penonton sekalian, kami alu-alukan soalan daripada anda uh, bagaimana caranya sekejap lagi saya akan maklumkan. Dan terutamanya bagi anda yang menonton secara langsung uh, di Facebook kami lah, uh, iaitu di Tanjala Ustaz TV3, saya minta uh, dua perkara yang anda perlu lakukan. Yang pertama kongsikan uh, di laman sosial anda juga untuk manfaat orang lain. Yang kedua anda boleh uh, komen ataupun berikan soalan anda di ruangan komen tersebut ataupun uh, kalau nak hubungi kami di talian 1800 881677. Ah uh, itu cara yang mudah untuk anda tanyakan soalan. Insyaallah. Baiklah uh, pagi ini istimewa Maulidur Rasul uh, Al-Quran mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baiklah doktor. Al-Quran Al-Karim. Al-Quran yang mulia. Uh -huh. uh, jadi kita nak tahulah mengapa Al-Quran dinyatakan sebagai mukjizat terbesar bagi-bagi Nabi SAW. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi ila yawmiddin. Rabbi syarahli sadri wa yasirli amri. Wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid wa qalbi bi haqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amma ba'd. Terima kasih kepada saudara dai hadari yang saya kasihi dan begitu juga kepada para penonton di rumah yang saya sangat hormati yang saya sangat uh, kagumi atas komitmen saudara dan saudari ibu ayah dalam uh, meneruskan sesi pengajian melalui program tanyalah ustaz. Uh, soalan berkaitan dengan kenapa Al-Quran dikatakan sebagai mukjizat. Mm -mm. Ianya adalah kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang mengambil masa dalam 23 tahun mm -hmm. untuk sempurna turun. Sepanjang Al-Quran itu diturunkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberi kekuatan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menghafalnya. Mm. Ingat betul, betul eh untuk menghafalnya. Sebab ada juga ayat Quran yang tegur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila baginda menghafal secara uh, cepat uh. nak cepat hafal. La tuharrik bihi lisanaka li ta'jala bi inna alaina jam'uhu uh wa -huh. qur'ana fa idza al Qur'ana fatba' Qur'ana. Allah beritahu wahai Muhammad al-Quran ini kami turunkan dan kami yang jaga dan mendengar dengar. Hmm. Tak perlu kamu uh, lah. uh, a risau ataupun bergegas nak menghafal. Tak apa Muhammad, aku yang kekalkan al-Quran dalam dada engkau. So ibu ayah, bila al-Quran ini turun, Nabi Muhammad hafal. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada para sahabat. Para sahabat juga hafal. Sebelum kita pergi bincang, uh, al-Quran ialah al-mu'jizah. Uh, Ia mu'jizah khariqul lil'adah Maksudnya Al-Quran adalah mukjizat yang datang untuk mencabar hmm. serta luar biasa dengan adat kebiasaan. Banyak benda atas hmm. dunia ni kita boleh hafal walaupun tak boleh baca. Betul? Kan? Masa kecil-kecil hmm. kan, budak-budak yeah. kan. Yeah. Lagu dia hafal. Hmm. Tapi suruh dia tulis. Tak boleh? Tak boleh. Tunjuk dekat dia lirik. Tak, tak boleh. Tak boleh baca. Hmm. Mak saya, ini ini contoh mak saya. Arwah dah. Dia hafal banyak lagu. Tapi dia tidak tahu membaca, tidak tahu menulis. Hmm. Manusia ni boleh menghafal. Tanpa melihat huruf, tanpa, melihat kalimat-kalimatnya walaupun yeah. dia tak pandai membaca dan tidak menulis. Dalam surah Jumaat ayat kedua, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin." Allah mengutus seorang rasul dari kalangan kamu, hmm. wahai Arab, yang majoritinya tidak tahu membaca, tidak tahu menulis. Kita pun kata, eh, Quran turun kepada bangsa yang tidak tahu membaca, tidak tahu menulis. Nak dapat apa benefit dia? Hmm. Allah tahu, bangsa Arab ni walaupun tak pandai membaca, tidak tahu menulis, mereka tahu macam nak menghafal. Ah. Da'i, kalau kita kumpul semua orang zaman tu, kalau kita kata kalau kita bagi peratus lah ada seratus orang dalam seratus orang tu berapa ramai pada membaca nulis mungkin tiga orang empat orang hanya sedikit sedikit tapi sembilan puluh enam orang semua boleh hafal ambil contoh dai hafal nama ayah ya atuk hmm moyang Moya? moyang ingat atas moyang lagi tak ingat dah ha, so setakat itu lah kita tahu Betul. tapi arab tak arab dia boleh baca keturunan dia tu sampai 15 20 sebab itu kita tengok dalam siar alam Nubala dalam kitab-kitab yang uh, dalam kitab-kitab menceritakan mengenai peribadi ataupun keturunan-keturunan uh, bangsa Arab ni, dia akan sebut satu persatu. Susur galuh keturunan. Susur galuh. Macam Abdullah bin Salam. Hmm. Abdullah bin Salam seorang sahabat dari kalangan ahli kita yang masuk Islam. Hmm. Susur galuh dia sampai Nabi Yusuf alaihissalam. Dia sendiri hafal. Saya tak hafal. Saya putus-putus lah uh -huh. Saya boleh sebut uh, Farid Ra Muhammad Farid Rawi Jacob Jaseer Kemudian um, Pergi sana Adam AS Yang tengah-tengah tu hilanglah. hilang lah Tapi Adam AS Confirm <laughs> lah Confirm lah <laughs> Jadi nak bagi tahu Orang hmm. Arab Dia boleh menghafal Dia boleh ingat Jadi daripada 100 orang 96 orang Boleh menghafal Tapi tidak tahu membaca Dan tidak tahu menulis Sebab itu hari ini uh -huh. Kalau manusia bergantung pada Quran yang tertulis pada Mus'haf Tiba-tiba malam ni hilang. Malam ni hilang. Besok tak ada Quran dah satu, satu helai, satu helai mushaf pun. Bagi satu musaf ya. sebuah mushaf pun tak ada. Selain selain lembaran pun tak ada. Habis hilang. Uh -huh. Hari ketiga kita boleh tuliskan lah Quran. Sebab probably dekat dunia ni sekarang ni ada 70 juta orang hafal Quran. Subhanallah. You angkat hari ni, dia orang boleh berkumpul within one hour ke boleh siap. Boleh tulis balik. Boleh tulis balik. Sebab dia dekat madrasah-madrasah dekat kita Di sekolah-sekolah tahfiz Dan juga di institusi pengajian tinggi Bila mereka belajar Mereka tidak belajar sekadar menghafal Mereka juga diajar bagaimana nak menulis Resamnya, ilmu resam, ilmu fawasil Semua mereka akan belajar So mereka boleh tulis balik hmm. Macam kita kan Sekarang hmm. mac uh, macam da'i hafal surah sejarah Suruh tulis balik Ah. Hmm, kita hafal. Betul. Kita ingat betul. ingat ingat lupa ingat lupa. Aha. Tapi kalau pelajar-pelajar yang tahfiz, mereka boleh tulis balik. Betul. Dengan lengkap. Mm -mm. Dengan mengikut resam Osmani, Ya. Yeah. Jadinya itu unitnya Al-Quran. Dan satu perkara kita harus faham bahawa perbezaan Al-Quran dengan kitab-kitab suci yang lain. Hmm. Kita ada Taurat, kita ada Injil, kita ada Zabur, kita ada Asfarul Anbiya, betul kan? Musa musaf yang sebelum ni diturunkan betul. sebelum uh -huh. Al-Quran. Uh -huh. Bila, Nabi, bila Allah subhanahu wa ta'ala turunkan Al-Quran Al-Karim kepada yeah. umat ini. Yeah. Turun, hafal dan tulis. Betul kan? Betul. Al-Quran tulis di pelepah-pelepah tamar, di tulang-tulang binatang. Tulang yeah. itu tulang tulang yang lepe lah. Biasa mm -hmm. tulang peha binatang kan? Yeah. Dia lepe kan? Yeah. Ha, di tulang-tulang binatang, di batu, di kulit-kulit binatang. Itu tempat mereka tulis. Itu tu, tulis. Mereka cuba menulis mm. dan menghimpun tulisan itu dan menghafal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Datang Abu Bakar, datang Omar bin Al-Khattab. Mm -mm. Bila Rasulullah wafat, Abu Bakar jadi Abu Bakar khalifah. Bakar mm -mm. Betul kan? Abu Bakar yeah. jadi khalifah. Omar bin Al-Khattab datang jumpa Rasul, datang jumpa Abu Bakar As-Siddiq. Beritahu kepada Abu Bakar, "Wahai Bakar, aku cadangkan supaya Al-Quran dikumpul lah. Kumpul." Abu Bakar kata, "Eh, mana boleh? Nabi tak buat, takkan aku nak kumpul?" Besok Abu Bakar, Omar datang lagi. Cadangkan lagi. Sebab bila sahabat-sahabat yang hafal Quran pergi berperang, pergi ke dalam proses membuka empire-empire Islam yang baru pergi ke Rom, pergi ke Farsi, yeah, pergi ke Afrika, pergi ya. ramai hmm. yang syahid. Oh. Pergi ke Bizantin, hmm. ramai yang syahid. Jadi hafiz-hafiz Quran ramai syahid. Jadi Omar rasa susah hati. Kalau begini keadaannya takut lama-kelamaan, hilang orang hafal Quran, kita tak sempat nak kumpul. Hmm. Orang kata, tak, tak, tak. Nabi tak buat, aku tak nak buat. Omar ni, dia tak putus asa. Ulang alik, ulang alik, ulang alik. Abu Bakar kata, Hatta syarah Allah saudari. Sehinggalah Allah melapangkan dada aku menerima cadangan Omar. Masa dah baru kur, dikumpul. Di Rasulullah wafat. Zaman Abu Bakar dikumpul. Zaman Osman, zaman uh, Omar oh, bin Al-Khattab. Hmm. Musaf itu disimpan di rumah Afsa. Hmm. Jadi ada tak proses? Ada. Sudah ada proses. Hmm. Nabi wafat dengan Abu Bakar rapat masanya. Ya, betul. Within few years saja. Uh -huh. Dalam 2-3 tahun saja. Kemudian zaman Omar bin Al-Khattab. Datang pula Osman. Dimurnikan Al-Quran. You tengok dia punya continuously progress dalam menjaga dan memelihara Al-Quran. Al-Quran itu. Betul kan? Betul. Yeah. Kitab-kitab lain. Saya ambil contoh. Injil dikumpul selepas 382 tahun. Ya. Yeah. Ada macam-macam versi. Hmm. Dan versi-versi itu dia lebih... Dia tidak semi, dia semila ke dengan dengan riwayat. So, kalau nak tanya, which is authentic? Immediately, Al-Quran lah. Dikumpul, uh -huh. ataupun after 400 years baru you kumpul? Al-Quran lah. Of course. Hmm. So, nak beritahu Allah jaga Mukjizat Al-Quran, Allah jaga Al-Quran ni supaya continuously ditulis, dihafal, ditulis, dipelihara. Hmm. So, itu proses untuk melihat keagungan Al-Quran Al-Karim. Dari sudut autentiknya. Dari sudut ketulinan. Keaslian. Kehebatan. Yang Allah subhanahu wa ta'ala bekalkan kepada Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Itu mukadimahnya ah. dulu. Mukadimah pun dah rasa berapi dah ni. Tapi itulah Dr. Farid Rabi Abdullah memberi penjelasan bagaimana Al-Quran itu betapa hebatnya dikumpulkan ketika zaman Omar Al-Khattab. Subhanallah. Dan dicadangkan ketika zaman Abu Bakar As-Siddiq. Jadi para penonton sekalian, kita tak boleh ragu-ragu lagi dengan al-Quran yang begitu tepat, uh, begitu indahnya yang uh, ada pada kita subhanallah. Bella doktor, uh, di awal ni juga kita mungkin nak raikan daripada Muhammad Faizal bin Ahmad, uh, penonton kita di Facebook ni katanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Apa kelebihan al-Quran sebagai mukjizat yang teragung berbanding mukjizat lain? Uh, mungkin uh, doktor boleh jelaskan apakah tujuan Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan mukjizat pada para rasul. Okey. Pertama sekali uh, <coughs> di antara bukti kerasulan dan kenabian. Utusan-utusan hmm. Allah Subhanahu Wa Taala mesti ada mukjizat. Mesti ada something yang dibawa untuk menundukkan pihak lawan. Ya. Yeah. Sebab itu dikatakan mukjizat ialah sesuatu yang melemahkan pihak lawan. Hmm. Sesuatu yang melemahkan pihak lawan. Baik. <coughs> Kita tengok al-Quran. Allah Subhanahu Wa Taala turunkan al-Quran di kala bangsa Arab bangga dengan bahasa mereka bahasa Arab betul puisi-puisinya puisi-puisi dia sebab mm -hmm. tu dia panggil mm -hmm. asyara muallaqat ya yeah. ada syair-syair yang terpilih digantung di keliling di keliling Kaabah ka mm -hmm. jadi kebanggaan the choosers the choosers one the chosen one lah kita mm -hmm. kata yang terpilih digantung menjadi yeah. yeah. kebanggaan so datang al-Quran mencabar mereka rasa hebat kan bahasa kamu hebat nah Quran Allah kata kalau kamu rasa al-Quran ni Muhammad yang cipta hmm. ayuh buat seperti al-Quran ini. Dia kata begini tuduhan-tuduhan orientalis langsung tidak berasas. Until now they believe hmm -mm. on the theory-theory yang diwujudkan tanpa ada fakta yang betul. Contoh dia kata Muhammad ini ambil Quran daripada Warqa bin Aufal. Eh? Hmm sekali je dia jumpa. Warakah bin Naufal... Bila Nabi... Bertemu dengan Jibril AS... Beritahu pada... Itu pun Umum sekejap sahaja... Bawa uh. jumpa... Warakah bin Naufal kata... Ini adalah... Uh, malaikat Jibril... Uh. Namus... Yang turun kepada Nabi Musa AS... Kau mesti ada sya'nun azim... Kau ada satu... Perkara besar akan berlaku... Balik Muhammad... Satu... Bila masanya Nabi Muhammad... Ulang alik rumah Warakah bin Naufal... Tak ada... Menghafal Taurat... Ataupun uh -huh. Injil... Uh -huh. Kemudian Nabi Muhammad SAW... Pergi ke... Basrah... Uh -huh pergi ke Basra ikut pak saudara dia Abi Talib Abi Talib pada masa itu Abi Talib pada masa itu baru bawa barang dagangan. Hmm. Dah. masa tu Nabi Muhammad SAW 9 tahun masih kecil lagi 9 ke 10 tahun hmm. masih kecil lagi itu pun jumpa kejap juga ya. dia kata eh bawa balik budak ni kali kedua Rasulullah pergi bawa dagangan Khadijah binti Khalid dah meninggal dah dah meninggal dah ahli kitab yang ada kat situ jadi di mana Nabi Cedok daripada orang bukan Islam? Jadinya turun Al Quran untuk mencabar bangsa Arab yang rasa hebat dengan Al Quran Al Karim. Hmm. Melihat Al Quran Al Karim dengan kehebatan bahasa dia sendiri. Nanti kita akan bincang lagi dari sudut bahasanya, perinciannya. Namun demikian, Al-Quran ini bukan saja dia meng, meng, melemahkan orang Arab pada ketika itu, dia juga membawa elemen-elemen yang lain. Kalau kita nak lihat mukjizat Al-Quran ni, mukjizat dari sudut bahasa, mukjizat dari sudut syariah, mukjizat dari sudut uh, sains scientific, betul. Elemen-elemen scientific dalam Al-Quran dan juga elemen-elemen yang pelbagai, elemen kemasyarakatan, ilmu sains politik, ilmu hmm. hubungan antara agama-antarabangsa. Semua dalam Al-Quran. Semua dalam Quran. Bahkan Mas, ilmu, ilmu pewarisan harta pun? Mustahil. Hmm. Quran tidak menyentuh perkara yang tidak diperlukan oleh manusia. Ya memanglah tak beritahu macam mana. Kalau cikgu-cikgu kata, Ya ke Ustaz? Buat roti canai tak ciput-ciput pun? <laughs> Allah pelik. Benda roti canai ada ke tak ada, tak ada isu. <laughs> kita nak bincang, kita nak tahu apa fundamental isu <laughs> yang di-highlight oleh Al-Quran. <laughs> itu yang paling paling penting. Sebab itu, Nabi-nabi dan rasul-rasul mesti ada mukjizat untuk melemahkan pihak lawan. Hmm. Dan mukjizat itu juga datang mencabar apa yang dominan pada ketika itu. Bahasa. Kalau masa Nabi masa Al-Quran hmm. turun dominannya ialah bahasa. Yes. Nabi Musa alaihi sihir. Hmm. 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 Betul kan? Betul. Zaman Nabi Isa hidupkan yang mati. Betul. Kan? Hmm. Dan Nabi Nabi-nabi uh, lain hmm. ada masing-masing ada uh, sezaman itu apa yang menjadi popular apa yang menjadi popular hmm. dan apa yang mendominasi mereka. Jadi datang Quran beritahu kau orang ada. Ya? Ni tengok Quran punya. Nabi Musa AS, Firaun dan tukang-tukang sihir Firaun, mereka juga ada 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 kehebatan. Hmm. Ha, baling tali, baling tali, tukar jadi ular. Nabi Musa rilek. Allah kata, "Alqiyasak." Musa sekarang tongkat. lemparkan kau punya apa, apa ni, tongkat. Campak tongkat, bertukar jadi ular. Ular bertukar, dia dimakan ular-ular lain aman nabi Rabbi Musa wa Harun Tukang sihir ni kata eh ini bukan sihir ini bukan magic dah. Ini something very different. Beriman kepada nabi tukang sihir terus beriman maksud tu. So maksudnya mukjizat adalah sesuatu yang datang melemahkan pihak pihak lawan. Jadi nabi-nabi dibekalkan perkara tersebut untuk berhujah. Nabi Ibrahim alaihissalam pun sama juga. Mm -hmm. Dicampak dalam api tak terbakar pun. Betul hulu apa ni di hayun pedang tak tak Betul. tak luka pun leher nabi ismail alaihi salam mm -mm. mukjizat semua ni mukjizat nabi musa alaihi salam tongkat tu pukul laut terbelah dua boleh berjalan mukjizat tapi itulah mukjizat mukjizat ni Nabi Muhammad pun banyak mukjizat selain daripada mukjizat Al-Quran. Nabi Muhammad ada mujizat. Ada air keluar di jari-jari Nabi sallallahu alaihi wasallam, bulan. Terbelah bulan. Mm -mm. Mula suruh belah bulan. Betul. Lepas Nabi bulan, Nabi belah dia kata, "Eh Muhammad, belah bulan tu kalau kau betul-betul nabi, kau ada mukjizat, kau hebat sangat. Cuba belah bulan." Mm -mm. Allah Nabi Muhammad minta dengan Allah nak belah bulan. Belah mm -mm. bulan tapi sebelum tu ada deal lah ya. apa dealnya kita bincang lepas ni ha, itu dia baiklah <laughs> kejap lagi para betul sekalian saya nak kongsikan lah selepas kita rehat kejap lagi uh, sedikit mengenai besi yang mana terkandung dalam Al-Quran dan relevan sampai sekarang kita rehat seketika tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru bagi kita kekasih Allah. Nabi Muhammad, dia anak yatim. Nabi Muhammad ni paling jelas. Dia ni paling bijak sekali. Nabi Muhammad tu pesuruh Allah. Tapi sekarang Nabi Muhammad dah wafat. Nabi Muhammad adalah Nabi dan Rasul yang sangat hebat. Saya sayang Nabi Muhammad alah lah lah comelnya ha lebih kurang saya juga comelnya tu tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru alhamdulillah pada pagi ini pagi yang indah pagi maulidur rasul saya nak mengajak anda semua sama-sama kita selawat kepada nabi sallallahu <tuh> alaihi wasallam allahumma salli ala sayyidina muhammad bahkan jangan lupa juga kita berpegang teguh kepada alquran kerana itulah doktor ya Uh, satu-satunya wasiat yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari ini saya bersama dengan kekanda saya, uh, kalau tengok macam Arab kan, ada orang Malaysia. <laughs> ya Profesor Madia Dr. Muhammad Farid Ravi Abdullah. Pada pagi ini kita sembang-sembangkan uh, dapatkan manfaat berkaitan dengan al-Quran, Mu'jizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uh, dan turut bersama dengan kita kumpulan UNIC lah. Hmm. Uh, saya teringin juga nak tengok aku ada borang kosong nak masuk UNIC tak, ah, ah, tak ada borang. Tak ada. doktor. Um, saya nak kongsikan doktor ya sedikit saya bacakannya dalam surah Al-Hadid uh, ayat yang ke-25 A'udzubillahi mm minasyaitanirrajim unzalnal uh, hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'ol linnas maksudnya dan kami turunkan al-hadid besi itu uh, fihi ba'sun shadidun yang padanya terdapat kekuatan yang sangat padu wa manafi'ol linnas dan bermanfaat bagi sekalian mm -hmm. manusia. Jadi doktor kalau kita lihat sekarang ini pun sampai sekarang segala-galanya berkaitan dengan besi. Bahkan teknologi besi telah melangkaui peradaban termasuklah dengan ada besi-besi titanium, alloy dan lain-lain. Jadi, adakah ini membuktikan bahawa senyap Al-Quran itu relevan hingga akhir zaman, Doktor? Ya. Yeah. Dia, kalau nak cerita mengenai elemen-elemen saintifik dalam Al-Quran, ini salah satu elemen. Ya. Yeah. Perbincangan mengenai hadith. Wa anzalnal hadidah fihi ba'asun wa syadidun wa oh. linnas. Ya. Bagaimana besi itu memberi manfaat kepada manusia. Hari ini, besi menjadi salah satu bahan dagangan yang besar. Yeah. Dan menjadi mustahak dalam pembinaan bangunan. Even dulu mana yeah. orang pernah terfikir besi boleh terkebang. Betul. Betul tak? Besi boleh terbang. Hari ini kapal terbang tu <laughs> boleh terbang. Betul. Jet-jet petuang boleh terbang. Satelit-satelit <laughs> juga elemen dia adalah konten dia adalah besi. Besi Bahan -bahan terapung galian. di lautan. Besi terapung di lautan. <laughs> Cuba kita fikir balik. Yeah. Bagaimana Allah Taala jadikan besi itu sebagai pendinding. Yeah. Even Nabi uh, seperti mana uh, Iskandar Zulkarnain. Betul. Zulkarnain membuat tembok. Uh, Zubar uh, uh, uh. Bagaimana tembok itu dibina dengan besi. Zaman itu sudah ada orang Teknologi meleburkan besi. Uh, bahan galian, buat tembok. Jadi ini Al-Quran. Al-Quran sebut mengenai perkara yang semasa itu, sebelumnya dan juga yang akan datang. Dia bukan sekadar melihat besi itu sebagai salah satu elemen uh -huh. uh, pendinding atau penguat. Dia, orang Islam mesti tengok dari sudut yang lain. Yeah. Bagaimana nak berniaga besi. Bagaimana nak mendominasi perniagaan besi dan menguasai mm. dunia perniagaan besi dan juga produk-produk yang berkaitan dengan besi. That is more important Betul. daripada saya bincang besi besi besi. Betul. Contoh yang lain. Bila Nabi Ibrahim alaihi salam mm -hmm. di uh, di apa ni di diancam oleh Namrud. Yeah. Namrud tak boleh berhujah dah dengan Nabi Ibrahim alaihi salam mm -hmm. dalam Baitul Asnam dalam rumah rumah berhala. Mm. Apa Namrud buat? Harrikuhu wan suru alihatakum. Tangka Ibrahim bakar dia. Campalah Nabi Ibrahim dalam dalam api. Allah hmm. perintahkan kulna ya naru kuni wa bard kuni salaman wa bardan, bardan wa salaman ala Ibrahim. Hmm. Kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kami perintahkan wahai api, wahai api jadilah kau sejuk dan sejahtera ke atas Nabi. Nabi Ibrahim AS, salam. Ya. Kita berbincang. Jadi siapa-siapa yang kena air panas, Terluka, ndaklah baca ayat tu. Qurani badaun salaman alai Ibrahim. Qurani. Ndak. Kita mesti lihat bagaimana api yang asalnya membakar ha. membakar hujungnya memberi udara yang nyaman. Kita tengok dewan apa ni Air ni kontinu sejuk tak sejuk? Sejuk atau? Sejuk. Uh -huh. Sebab sebab ada penyaman udara. Penyaman udara. Ada aircon kan? Penyaman Betul. udara. Penyaman udara, dia dia boleh berfungsi atau tidak tanpa api? Oh, tak boleh. You see? Api, mm -mm. nyaman. Walaupun punca dia pembakar, tetapi dia beri manfaat untuk manusia. Bermanfaat pada kita. Ini kita kena explore. Dia mm -mm. bukan sekadar baca ayat tu untuk penyembuhan. Yeah. Betul? Betul. Ada manfaat dia. Ada syifat dia. Mm -mm. Tetapi orang Islam mesti explore lebih jauh daripada itu. Subhanallah. Sebab itu saya sebut tadi kalau hadith tu begitu. Sama juga surah Al-Baqarah, surah Al-An'am, surah-surah binatang ni bukan cerita mengenai binatang. Nak suruh orang Islam ni bela hmm. lembu sebanyak mungkin, bela kambing sebanyak mungkin, buahlah penternakan. Ya. Yeah. Supaya kita dapat manfaatnya. Manfaatnya kepada umat ah, Umar Islam. bukan sekadar apa yang terisi dalam Al-Quran tu, tapi apa yang kita nak amalkan yeah. daripada Al-Quran hmm. itu. Subhanallah. Baik doktor. Ah pagi ni kita sangat bertuahlah kerana ada pemanggil di talian ketika ini. Haji Tukino, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saya nak sebut Ustaz Dr. Muhammad ni macam Nabi Muhammad lah macam orang Arab. <laughs> <laughs> macam orang Arab Am ya, orang Am ni Arab Yaman ni subhanallah. Okey Tuan Haji, sihat ya Tuan Haji ya? Ya saya alhamdulillah Tuan doa semua apa-apa tak, kita kita. Alhamdulillah. Baik Tuan Haji silakan dengan soalan Tuan Haji. Per soalan saya pagi ini Ustaz Da'i. Da saya tengok Quran ni memang sebesar-besar mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa tidaknya ustaz? apa Umar, Umar tu dulu adalah penentang nabi yang paling keras. Betul. Kalau boleh dia nak ma, apa nak bunuh nabi dan apa. Tapi setelah dia dengar nabi baca Quran surah Toha, maka dia masuk Islam ustaz. Hmm. Jadi saya minta pandangan ustaz. Memang benarkah Quran ni adalah Sebesar-besar pemunjihat boleh menawan seseorang daripada jahat kepada baik? Ah ha, itu sajalah soalannya paginya ya. Terima kasih. Baik. Ya. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah uh, Dr Haji Tukinun memberi satu misalan yang sangat hebat. Hmm. Uh, Umar Al-Khattab begitu gagah orangnya, begitu kalau diikutkan bahasa mudahnya memang sado ya. Memang kita ramai orang Arab ketika itu pun takut dengan Umar. Tetapi hatinya dilenturkan hmm. dengan Al-Quran. Hmm. Mungkin Doktor boleh kongsikan. Betul, terima kasih Haji Tokinon. Um, bila kita cerita mengenai Omar ni, dia adalah suatu yang menyentap sanubari kita. Sangat luar biasa bagaimana Allah beri hidayah kepada Omar bin Al-Khattab. Uh, kita tahu Omar ni adalah penentang nombor satu Nabi Muhammad SAW. Gagah dia, bengis dia dan Bajam. juga garangnya Omar. Sebelum Islam Dia tak boleh tengok Benda-benda berkaitan Islam Sehinggalah satu hari Bila orang beritahu uh, Datang mengadu pada Omar Adik Macam Omar ya? tak Macam mula-mula hmm. Dia mula-mula dengan aduan Orang okay. datang buat aduan Kata Wahai, wahai Omar Kau ni takkan berpeluk tubuh Tak buat apa-apa Dengan apa yang sedang dilakukan oleh Muhammad Tolonglah kami Pergilah Buat sesuatu Itu yang Omar rasa bingit hmm. Pacu kuda hmm. Menuju ke rumah Nabi Muhammad SAW Salam Sepantas Allah. mungkin ya. Orang tegur Omar ke mana? Nak cari Muhammad. Kau nak penggal leher dia hari ni. Kata sebelum kau cari Nabi Muhammad, sebelum kau cari Muhammad, baik kau tengok adik perempuan kau dah apa-apa. Omar tanya, kenapa dengan adik perempuan aku? Adik perempuan kau dah ikut agama Muhammad? Allah. Lagilah marah. Sebelum ni dengar orang lain yang masuk Islam, sekarang ahli keluarga sendiri. sendiri. Jadi hmm. lagi marahlah. Lah. Yeah. Itu Omar pun Alakan kuda ke rumah adik perempuan dia, let, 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 biarkan kuda di luar rumah, sepak pintu masuk dalam rumah. Adik dia sedang membaca lembaran wahyu Dia lempang adik dia Tanpa bersoal Tanpa tanya apa-apa Dia lempang Omar yang segagah itu tadi Bila lempang budak perempuan Adik perempuan Apa rasanya agaknya? Mestilah sakit Sakit, sakit sangat lah Sakit sangat Dia lempang Kemudian berdarah keluar Mengikut apa ni Cerita Di bibir syurah, Adik um. perempuan dia Sikit pun Omar tak tanya abang, Sikit pun Omar tak cakap Abang minta maaf abang lempang kau Abang kan Perempuan Lemah Takkan Tak ada perasaan simpati Lepas pukul Tadi geram Lepas pukul Patut datanglah kesian sikit kan Tak Omar kata Masa aku masuk tadi Aku dengar ada benda kau baca Umar. Apa benda kau baca tadi Dia tahu aku baca Quran Quran Yang kau pegang tu Yang saya pegang Yang kau pegang ni Ya Masa ni aku nak tengok Tadi garang Sekarang masa ni aku nak tengok Adik pun mereka kata tak boleh sebab ini adalah Quran, aku tak boleh bagi. Aku tak boleh bagi sebab engkau tak Islam. Itu aja conversation. Diriwayatkan sempat Omar dengar lima ayat daripada surah Toha. Sempat dengar. Sempat dengar. Toha ma anzalna alaika al-Quran li tashqa illa tazkiratan li yakhsha. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلا الرحمن على العرش استوى Lima بطن ayat. Umar faham ke pemana Toha? Tak faham. Ala Arsyis Tawak faham ke? Tak faham. Semua tak faham. Umar masuk Islam sebab bukan dia faham apa yang dia, perempuan dia baca. Tapi ayat Al-Quran, bunyi Al-Quran telah tembus masuk telinga Umar. Sudah usik jiwa Umar keangkuhan, karat, keganasan, semua lebur dengan lima potong ayat. Cahai, Umar. Cahai. Sebab Nur Al-Quran telah memberi kesan kepada Umar bin Al-Khattab. Kemudian Umar cari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melutut depan Nabi masuk Islam. Lima potong ayat. Kita ada berapa potong ayat sekarang ni? Kenapa kita susah nak berubah? Lima potong ayat berjaya. Mengubah apa ni Omar bin Al-Khattab uh, Da'i okay. Satu perkara kita kena tahu Sebab starting point dia Quran Starting point dia Quran Ending point Omar bin Al-Khattab juga Quran Menjaga Al-Quran Siapa yang cadangkan pada Omar Abu Bakar untuk kumpul Quran? Omar Omar Siapa yang setiap kali rasa ada sesuatu bagi tahu Rasul turun ayat? Omar. Omar. Ibnu Asakir kata ada 22 ayat dalam Al-Quran turun sejajar apa yang Umar sebut. Umar sebut turun. Umar sebut turun. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengungkapkan wahai Umar, wahai Umar, sekiranya ada seorang rasul lepas aku engkau lah orang. Allahu Akbar. Sebab akrabnya Umar dengan al-Quran dengan wahyu. Starting point dia. Mhm. Quran, nur. Nampak kan? Sebab itu istimewanya Quran ni. Mukjizat al-Quran boleh mengubah orang. Walaupun tak faham, kita suruh dengarlah setiap hari al-Quran. Biar Quran ni lunak di telinga kita dan rasa seronok dengar. Saya dai, sebelum saya masuk Islam, dua benda saya suka. Ya. Pertamanya kisah nabi, kisah-kisah nabi, Sehingga sampai kisah nabi Ibrahim saya masuk Islam, uh -huh. saya rasa tersentap. Uh -huh. Yang keduanya saya suka orang baca Quran. Masjid rumah saya duduk tu di Kampung Sungai Chu tak jauh daripada masjid. Petang-petang orang -petang, pasang Quran saya dengar. Itu yang sekarang jadi kori tu. <laughs> Lama mm. kelamaan saya fikir apa benda dia orang baca tiap hari ni. Rasa seronok, seronok, seronok. Yeah. Mungkin ada hari yang Tok Bilal lambat, lambat sampai kan tak pasang Quran. Yeah. Bertanya enggak. Ya. Yeah. Eh tak pasang. Hari ni tak dengar pula Quran. Rasa rindu satu hari tak dengar. Kita terbalik sekarang ni. Mm -mm. Bila pasang Quran kita tanya ada orang mati ke? <laughs> Pelik kan? Ya. Yeah. Quran bukan untuk orang mati. Ya. Yeah. Sebelum mati baca Quran supaya Quran terdapat manfaat kepada orang mati. Allahu akbar. Hari ini kita nak lihat Quran ini suatu yang dilazimi lah. Uh -huh. Dimatikan. Sekarang dah dimatikan. Seolah-olah. Ya. Yeah. Quran kata ruh. Allah mm. Taala namakan Al-Quran dengan ruh. Mm. ruh. Ruh, ruh, ruh. Ruh. Ruh ini apa dia? Kalau jasad kita ni dai, yeah. kalau tak ada ruh hidup atau tidak? Tidak. Begitulah Quran. Hakikat sebenarnya hidup manusia itu dengan Al-Quran. Al, -Quran. Al -Quran. Itu dia. Allahu Akbar. Al-Quran itu juga nur. Al-Quran itu juga roh. Baiklah, uh, banyak lagi kita akan kongsikan. Nantikan selepas ini dalam Tanyalah Ustaz. Biar tahu, jangan keliru. Qamarun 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 Sidnan Nabi Qamarun وجميل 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 سيدنا النبي وجميل Alhamdulillah, terima kasih para penonton sekalian kerana terus bersama dengan Tanyalah Ustaz biar tahu, jangan keliru dan perasan atau tidak setiap hari kita pasti akan berdepan dengan pelbagai persoalan bahkan ada juga uh, pertanyaan dalam diri kita dan jangan risau segala penyelesaian, segala permasalahan uh, segala uh, jawapan itu ada dalam Tanyalah Ustaz biar tahu, jangan keliru dan hari ini Alhamdulillah uh, pagi yang indah pagi maulidur rasul kita bicarakan tentang Al-Quran mujizat Rasulullah SAW bersama dengan uh, profesor madya Dr. Muhammad Farid Ravi Abdullah juga bersama dengan kita kumpulan UNIC dan alhamdulillah uh, para hadirin sekalian uh, dan juga doktor kita nak raikan uh, soalan daripada Aiman Aizuddin sahabat hmm. Facebook kita ni katanya assalamualaikum ustaz dan dai serta semua kru yang bertugas Waalaikumsalam. bolehkah ustaz berikan penjelasan mengenai kata-kata Aisyah radhiyallahu anha apabila ditanya tentang akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha menjawab khuluquhul Quran akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Quran. Bagaimana doktor? Signifikan antara akhlak Rasulullah dengan mukjizat yang dibawa oleh Rasulullah iaitu Al-Quran. Ya, terima kasih kepada saudara Aiman. Hmm. Pertamanya, bila kita sebut uh, kana khuluquhu Al-Quran ya. ataupun hadis yang di yang yang di asar yang disebut maksudnya apa yang disebut oleh Aisyah Ummul Mukminin Aisyah hmm. radhiyallahu anha apabila sekumpulan sahabat datang jumpa Aisyah Ummul Mukminin bertanya kaifakana khuluq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa saya agak pelik hmm. saya agak pelik sebab yang datang tanya tu bukan orang lain sahabat-sahabatnya sahabat-sahabat macamlah tak kenal nabi kita fikir kan kan dalam banyak keadaan kamu berjalan dengan nabi bermusafir dengan nabi kan ber, apa ni hijrah pun dengan nabi sebahagiannya kepada sebahagian lain pula pergi berjihad dengan nabi dan kamu, kalian semua sudah kenal nabi Muhammad kenapa nak tanya lagi rupanya ada part yang dia tak tahu lagi bagaimana rasulullah di rumah dengan isteri dekat hmm. rumah saya nampak dia lebih fokusnya di luar kita nampak kita di luar dai saya di luar hebat tak hebatlah Kata start apa khabar ustaz Allah? tengok ustaz masyaallah abang bola kan Abang apa nak apa khabar kan masyaallah seronok yeah. orang tapi kat rumah tak tahu nak tahu saya siapa tanya isteri saya orang yang lebih mengenali nah secocok tak apa yang di luar dan dalam hmm kita mungkin di luar nampak hebat di rumah belum tentu lagi ya yeah. kan ha, macam mana uh, arwah apa ni ustaz Farid dulu boleh lah kan. selu je kan hmm. Allah dia seorang yang penyayang seorang yang suka bantu saya seorang yang yang memang uh, prihatin kehilangan kan. Takpelah, tak apalah tak ada dah nak buat macam mana ada lain so feel dia lain bila ditanya kepada Rasul bila tanya pada Ummul Mukminin Aisyah kaifa kana khuluqu Rasulullah sallallahu itu yang pertama Maksudnya nak, nak tahu mo mengenai bagaimana Rasulullah di rumah. Kana khuluquhu al-Quran. Maksudnya nak lihat Nabi Muhammad, lihat Quran. Lihat Quran itu Nabi Muhammad. Dia related, dia reflect juga. Reflect juga Da'i dan juga para penonton. Reflect hmm. kepada 23 years hayat Nabi jadi Rasulullah SAW. Yeah. Betul kan? Yeah. 23 tahun. Sepanjang 23 tahun itulah Nabi menunjukkan watak Al-Quran. Hmm. Dalam kehidupan baginda Rasulullah SAW. Kita kena, kita mesti tahu Kegagalan kita memahami sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita akan turut gagal memahami al-Quran. Every single moment Nabi Muhammad adalah reflect kepada al-Quran. Betul. Reflect pada al-Quran. Seolah-olah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Quran yang sedang berjalan. Dia balik-balik pada ayat yang kedua surah Juma'ah. "Wa ladhiba'tha fil ummiyina rasulan minhum yatluu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba." Hmm. Wal? Ya. Yeah wal hikmah betul wa yuallimul wal, hikmah. ulama sebut perkataan hikmah itu adalah sunnah nabi hmm. sunnah sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam saya setuju wa saya setuju itulah sebagian pendapat ulama hikmah itu merujuk pada sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam habis Allah. hikmah itu cedok kat mana Mai yuk telhik mata fakadu utia kathira. Siapa yang diberikan hikmah kebijaksanaan dia telah diberikan limpah kurnia sangat luas. Uh -huh. Hikmah itu mesti cedok daripada Al Quran. Jadi segala wisdom yang hmm. ada pada Nabi Muhammad SAW sallallahu alaihi wasallam adalah cerminan daripada al-Quran, reflekt daripada al-Quran Al al-Karim. Al Subhanallah. Seolah-olah al-Quran bergerak ya doktor ya. Itu dia para penonton sekalian, begitu hebatnya akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ya pacik-pacik ya, tanya orang rumah kita macam mana akhlak kita kat rumah? Katanya nampak je rajin katanya. <tid> tak, tak, tak. Bukan di Malaysia, <Gelir keliru> di tempat lain. ya. Okey, baiklah doktor. Kita nak raikan pemanggil talian iaitu Haji Ismail Mat Isa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam fulfill. warahmatullahi wabarakatuh. Da'i dan juga Ustaz. Okey, soalan saya pagi ini. Ya, silakan. Ha, Okey, bagaimanakah untuk menjadikan insan yang hebat dengan Al-Quran Mujizat Rasulullah SAW Agar dapat menemusi hati ini Menjadi panduan tata Cara hidup kita seharian Itu saja salam saya pagi ini Terima kasih. Assalamualaikum yeah. warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Saya kira Banyak soalan terutamanya daripada Haji Ismail Soalan ini juga berkaitan dengan Al-Quran Kita nak bedah Doktor Apa yang ada dalam Al-Quran itu Bagaimana kita nak aplikasikan dia Macam soalan Haji tadi Insan yang hebat dengan Al-Quran dari sudut panduan. Bagaimana doktor? Ya, terima kasih kepada Haji Ismail. Saya setuju. Kalaulah kita ini uh, rajin dengan al-Quran, tekun dengan al-Quran, saya yakin banyak benda akan berubah dalam kehidupan kita. Betul. Every single verses atau every single verse atau verses setiap ayat ataupun setiap uh, surah menyajikan kepada kita satu panduan-panduan yang baru untuk kita mengubah dalam kehidupan kita. Jadi kita nak lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai insan yang agung. Hmm. Allah Taala sebut wa innaka la'ala khuluqin azim. Muhammad engkau berada di atas akhlak yang paling tinggi. Seolah-olah tak ada akhlak tempat lain yang paling tinggi untuk dirujuk melainkan hmm. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boleh ke kita ni kalau dai ya kita hmm. pergi uh, apa ni kita pergi masuk kampung satu kampung nak buat dakwah tiba-tiba orang Uh, sembah kat kita... Uh, penipu Bila. lembu yang disimpan tiga hari. Allahu Akbar. Begitu Apa katnya bau Busuk sangat. Nabi balik lah. senyum. Nabi positif? Nabi positif. Nabi pergi kota Taif. Orang baling batu. Nabi sampaikan dakwah. Bukan orang tua yang baling. Budak-budak kecil. Sehingga kan berdarah. Biasanya budak kecil ni hmm. dia hormat orang tua. Betul. Tapi di situ kan disuruh baling batu Nabi sebab apa adakah Nabi marah adakah Nabi minta Jibril cepat malaikat yang jaga gunung ganang ni cepat-cepat hancurkan kota Taif tidak Allahumma fa innahum la ya'lamun wahai Tuhan bila petunjuk pada kaumku sesungguhnya mereka tidak tidak mengetahui Tentahui. kan itu akhlak kita hari ni orang potong tiba-tiba kita dah marah dah kan mm -mm. orang tiba-tiba potong depan kita menyumpah <laughs> menyumpah dah <laughs> kita dekat jalan raya pun kita hilang sabar betul Kadang kadang sampai dekat taman dah nak balik rumah dia tak sampai 300 meter masih nak tekan minyak lagi. Perang oh. apa ni? Padahal buka radio dengar lagu nasyid tu. Tu kita <laughs> tak nampak sebab itu kita tak nampak uh, bagaimana Quran uh, seharusnya mem yeah. membentuk watak kita. Allah. Membentuk pribadi kita. Bagaimana Omar bin Al-Khattab? Puncanya dai. Mm -hmm. Kita ni baca tapi kita tak nak faham. Kita suka baca Quran. Saya pernah sebut bahawa betul motivasi Al-Quran ialah motivasi hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam supaya kita baca Quran. Memang ada fadilat. Siapa yang baca Quran ni satu huruf dapat sepuluh kebajikan. Hmm. Walam akul alif lam mim harfun walakin alif harfun lam harfun mimun harfun. Saya tak kata alif lam mim tu satu huruf. Hmm. Tapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Alif lam mim dapat tiga puluh pahala. Orang kita berheboh macam Quran Oh dapat banyak pahala ni Dapat banyak pahala Betullah banyak pahala Takkan Betul dapat Betul dapat mm -hmm. Takkan daripada awal kita membaca Belajar kita kenal Quran Sampai kita nak meninggal Kita Rebuk pahala je Dahil senang je sifir Cuba saya nak ajak berfikir Sama-sama dengan saya Kalaulah baca Quran Setiap urup Tuhan Allah Ta'ala Bagi saya reward Bagi saya pahala 10 mm -hmm. Apa yang Allah akan balas Kalau saya faham lagi banyak? Lagi banyak. Itu jawapan dia. Setidak-tidaknya, bila kita dimotivasi baca, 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 satu hari nanti tiba persoalan, eh aku baca banyak kali dah. Apa katnya Tuhan nak suruh aku buat eh? Apa yang Allah Ta'ala nak suruh aku buat sebenarnya melalui ayat ni? So, di situ datang persoalan untuk melihat Quran sebagai panduan. Panduan kita. Panduan. Keseluruhan dalam kehidupan kita. Sebab itu dai, kita lihat ibu ayah dan para penonton. Di Mekah dan di Madinah, 23 years, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjaya Allah. mengubah land pemikiran, landscape pemikiran manusia. Uh -uh. Mengubah landscape pemikiran manusia daripada jahiliah jadi masyarakat yang berilmu, daripada bercakap benda mengerepek, memuji wanita memuji itu dalam syair-syair yang mengerepek, datang sekarang ni bercakap mengenai al-Quran, hafal al-Quran. subah. Dia yang mendominasi watak mereka ialah Al-Quran Al-Karim. Sebab itu mereka disebut sebagai Jilul Quran, generasi Al-Quran. Dia bukan sekadar slogan, bukan uh -huh. sekadar kata-kata. Uh, eh. kata uh -huh. Dia bukan ayat-ayat bombastik, tetapi yeah. dia adalah betul-betul dihayati dan dilaksanakan. Saya yakin. Haji Ismail, kalaulah Al-Quran dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini mengikut sejarah baginda, Al-Quran dibaca, difahami, itulah yang akan membentuk cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya nak sebut, ya. Dai, apa hadiah terbaik kita pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allahu akbar. Kan? Kita sedang celebrate kan? Sedang menyambut Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam di peringkat kebangsaan. Satu dunia sambut. Apa hadiah terbaik yang tuan-tuan nak beri pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Saya yakin hadiah terbaik yang tuan-tuan boleh bagi pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan menggembirakan baginda ikut al-Quran. Ikut al-Quran. Al, -Quran, Al -Quran. Itulah hadiah yang kita dapat berikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap masa bukan hanya setahun sekali ya doktor ya. Itu paling penting. Baiklah, uh, doktor saya nak mengajak anda semua para penonton yang berada di mana sahaja yang menonton ketika ini sama-sama kita menghayati apa yang disampaikan, apa yang kita kongsikan pada pagi ini. Selain daripada itu, teruslah berselawat kepada Nabi SAW. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sebab, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala Nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat sentiasa berselawat ke atas Nabi. Baiklah. Uh, Muhammad Effendi Mak Daud di Facebook ni doktor. Hmm. Katanya Assalamualaikum Ustaz wa Waalaikumsalam. Al-Quran mukjizat teragung yang pernah diturunkan di muka bumi. Allahu Akbar. Katanya andai kata di padang mahsyar Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengucapkan pertanyaan, "Wahai manusia, apa yang kamu buat dengan ayat ayatku Apa kita nak jawab nanti, Doktor? Hmm. Sebab itu saya nak mengungkapkan apa yang disebut oleh uh, Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud kata begini menjawab kepada saudara Soalan Muhammad Effendi. Dia kata uh, dia sebut Uh, sesiapa yang tinggalkan Al-Quran Adalah seperti Baitul Kharab Baitul Kharab maksudnya rumah yang usam. usang, uh, usang. Kan? Maksudnya Dalam hati perut kita ni Bila tidak ada rasa cinta, sayang dan hafal Al-Quran Ayat-ayat tertentu Maka dia adalah Kal Baitul Kharab Rumah yang usang Omar bin Abdul Aziz Pernah ditanya Pernah ditanya mengenai Al-Quran Beliau jawab inni akhafu an akuna min alladhina takhadhu adal qur'ana mahjura. Aku khawatir kalau aku tergulung dalam golongan orang yang tinggal-tinggalkan Al-Quran. Saya sebut orang yang merasakan perasaan begitu adalah orang yang betul-betul rapat dengan Al-Quran. Dalam satu peristiwa yang diriwayatkan oleh Imam Tabari dalam tarikh Tabari. Bahawa Omar bin Abdul Aziz ini sibuk. Sibuk mentadbir. Dia menjadi khalifah menjaga sepertiga dunia pada masa itu. Banyak empayar-empayar Islam, dia lah khalifahnya. Sebuk tak? Sebuk. Dia bukan pengurusi jatuh kuasa kecil, pengurusi jatuh kuasa itu, pengurusi jatuh kuasa ini, tak. Ketua negara. Ketua negara. Ha, timbal Rektor HEPA pun bukanlah. Ah, bukanlah, <laughs> ya. <coughs> Macam kenal tu. <laughs> Macam kenal. Mm -mm. Ini bukan. Jawatan dia lagi besar. Mm -mm. Dalam sibuk-sibuk rutin kehidupan dia, mesti baca Quran. Mesti baca Al-Quran. Mm. Masrid Quran. Setiap hari. Paling tidak dua juzuk paling sikit. Paling sikit. Dua juzuk. Paling sikit. Dua juzuk. Pada satu hari, diselubungi pelbagai kesibukan, Umar bin Abdul Aziz balik lewat. Dia ambil Quran dalam keletihan. Ambil juga. Buka. Sampai dekat surah Safat. Ayat 23-24. Ushurul ladzina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'buduna min dunillah. فَهْدُوهُمْ إِلَى صِرَاطِ الْجَحِيمِ وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْؤُونُونَ Dua ayat yang bermaksud أُحْشُرُ الَّذِينَ ظَلَمُوا Pandulah mereka, bawalah mereka di padang masyar orang-orang yang zalim ni. Bawa أُحْشُرُ الَّذِينَ ظَلَمُوا wa azwajahum termasuklah pengikut-pengikut mereka kuncu-kuncu mereka penyokong-penyokong mereka yang zalim ni bawalah pergi ke neraka jahanam bila sampai di tebing neraka jahanam ni di tebing lalu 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 di tebing dalam tu gaung gaung tu lah neraka sampai dekat tebing ni berhenti waqifuhum innahum mas'ulun berhentikan mereka mereka telah ku beri tanggungjawab mas'ul orang yang diberi tanggungjawab bila Omar bin Abdul Aziz baca ayat tu, tersentap Imam Tabari juga riwayatkan wa huwa yukarriru hataini ayataini wa huwa yabki hatta tala al fajr Umar bin Abdul Aziz baca ayat ini menangis baca nangis baca nangis baca nangis sampai azan subuh dilaungkan sebab dia rasa kena dekat dia sebab rasa kena dekat dia Hari ni kita baca Quran, orang lain kena, kita tak kena. Soalnya kita orang tak, kena. tak kena. kena Ah, ini kena ke orang tu, ini kena ke orang tu. Yang, ke hmm. yang kita ni mana? Yang paling dekat bila saya baca Quran, telinga saya, mata saya, jiwa saya, perasaan saya. Kenapa harus pergi pada orang lain dulu? Pergi pada saya dululah. Betul kan? So, luar biasa tak? Luar biasa. Ini yang kita sebut sebagai Al-Quran berjaya membentuk. Membentuk generasi. Umar bin Abdul Aziz Bukan calang-calang tu Bukan Jadi maksudnya Macam mana kita nak jawab Dekat Tuhan besok Itu soalan Fendi tadi kan Ya Kan Sebab itu ada salah Salafusoleh sebut Ini akhafu an yamurra alaya Yaumun lam akra'fi kitab Allah Aku khawatir kada, Kalau ada hari-hari Yang aku lalui Aku tak baca Quran Pada hari tersebut Para penonton Kalau tak makan Kita rasa apa Lapar Kalau kita tak minum Rasa apa Dahaga Kalau tak baca Quran Rasa apa Rasa apa Berapa hari ini yang tidur dia tak baca Quran? Ah, tak ada apa-apa. Kalau tak ada apa-apa, memang kita susah dapat syafaat Quran lah. Jadi sebab itu, santapan roh kita ni, spiritual kita ni, ialah Al-Quran Al-Karim. So, kembali balik. Ya. Pastikan mulai hari ini hadiah kita siapa apa? Hadiah kita pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ialah mulai hari ini kita nak konsisten, kita nak iltizam dengan Al-Quran Al-Karim. Allahu Akbar. Itu dia. Kena konsisten yeah. Ya. Baiklah para betul sekalian, satu persoalan yang kita kena fikir dan insya-Allah selepas ni kita ambil masa sejenak, kita nak rehat seketika dan saya nak tanya satu soalan. Kita selalu tanyakan anak kita berapa markah di universiti, di sekolah dan kita sering kali meletakkan harapan untuk mereka skor ataupun meletakkan dapat markah yang tinggi. Saya nak tanya satu soalan. Andai kata Allah jemput kita sekarang, berapa markah untuk Al-Quran kita? Sama-sama kita fikirkan. Kembali lagi selepas ini, tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Salla alaika ya يا مصطفى يا صافوه الرحمن الحمد لله الذي اعطاني هذا الغلام الطيب الاردان Saksikan penyanyi kegemaran anda seperti Datuk Seri Siti Nurhaliza, Datuk Jamal Abdillah dan Amy Serge mendendangkan lagu-lagu kerohanian dalam teater, drama musikal, sirah junjungan tahajud cinta. Menampikan Datuk Seri Siti Nurhaliza, Datuk Jamal Abdillah dan Amy Serge saksikan sirah junjungan tahajud cinta di tonton sinema bermula hari ini. Alhamdulillah kembali bersama dalam Tanyalah Ustaz Biar Tahu Jangan Keliru bersama dengan saya Da'i Hadari dan uh, panel kita pada pagi ini yang berbahagia Profesor Madia Dr. Muhammad Farid Ravi Abdullah dan juga kumpulan UNIC dan pagi ini subhanallah pagi yang indah saya yakin mungkin ada lagi yang masih berada di kampung uh, ajak ibu ayah ajak adik beradik sama-sama selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan uh, maulidur rasul hari ini perkongsian kita berkaitan dengan al-Quran mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Baiklah, uh, Doktor. Saya teringin sangat nak tanya soalan ini. Hmm. Ini berkaitan dengan Al-Quran yang mana Al-Quran bukan sekadar mengkisahkan perkara yang lalu dan juga segala ilmu termasuk ilmu saintifik yang kita bicarakan tadi. Al-Quran juga membicarakan perkara-perkara gaib iaitu perkara yang bakal berlaku yang tidak ada manusia pun pernah rasa iaitu uh, termasuklah dinyatakan tentang kehidupan selepas kematian nikmat dan juga azab sengsara. Bukan sekali, bahkan banyak kali diingatkan dalam Al-Quran. Persoalannya ialah mengapa? Ya. Yeah. Terima kasih kepada Dai bagi soalan yang susah pada saya pada pagi ini. <laughs> Tapi betul tuan-tuan, kita melihat bahawa Al-Quran ini dia bukan saja membincangkan current issue ataupun isu-isu semasa atau yang lepas, juga memberitahu manusia hasil mahsul yang akan datang. Sekarang dunia ini kehidupan kita seperti kita sedang bercucuk tanam kan Dai? Betul. Bercucuk tanam. Dan semua orang tanam, kita tengok ladang kanan, ladang kiri, ladang depan, ladang belakang, ada orang tanam, tanaman dia subur. Sebab dia bagi baji yang cukup, dia gemburkan tanah, dan juga uh, tanaman dia batas-batas itu mengikut uh, mengikut uh, proses penanaman yang betul. Mm -mm. Subur, betul. segar, bugar betul. dan mengeluarkan hasil-hasil yang lumayan. Yang sebelah kiri ni buat tak tahu je. Tanah ada tapi buat tak tahu. Dia tanam juga. Ada juga yang tanam tapi dia tinggalkan aja tanam. Cuba pergi tengok kawasan-kawasan pertanian. Ada kebun yang bersih, subur. Ada kebun yang tak ada hasil. Hutan. Macam tak bercucuk tanam pun. Mm -hmm. Itu maksud gambaran. Bahawa bagaimana manusia harus menyuburkan iman dia. Supaya kelak dia akan menuai hasil. Apa saja dia buat. Banyak benda yang kita buat atas dunia ini belum dapat balasan pun. Belum pun dibalas oleh Tuhan. Semua itu tersimpan untuk kita mendapat balasan dekat akhirat. Dalam kepercayaan agama-agama kuno. Mereka tanam mayat dalam dengan dengan mayat itu ditanam sekali puyuk belanga. Ada juga yang ditanam dengan bekalan-bekalan emas, perak dan sebagainya. Ada juga kepercayaan yang mereka akan bakar objek-objek tertentu supaya dapat memberi sesuatu kepada orang yang sudah sudah mm -hmm. mati. Bukankah itu macam satu kepercayaan bahawa ada kehidupan selepas itu? Mereka pun percaya. Mereka percaya. Kebanyakan orang percaya. Mana boleh hidup habis di situ saja. Saya buat jahat pada seseorang dunia mungkin disebabkan saya ni pandai berbicara tak ada evidence yang cukup saya terlepas tapi saya tetap buat salah. Saya sendiri tahu. Tapi disebabkan tak ada mana evidence? Siapa nak berujah? Mana? Tak boleh kan? Ha, jadi saya terlepas. Adil atau tidak? Tak tidak adil. adil? Jadi adilnya dekat akhirat besok, Tuhan akan datangkan. Itu sebaik-baik penghakiman. Penghakiman. Famaa ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala beritahu adanya hari kebangkitan. Sebab itu dai dan juga ibu ayah para penonton, perjuangan nabi dan rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala dua perkara besar. Tuqminu billah wal yawmil akhir. akhir. Beriman kepada Allah hari akhirat. Beriman pada Allah hari akhirat. Mana boleh beriman pada Allah hari akhirat tak beriman? Atau beriman pada akhirat Allah tidak diimani. Tidak boleh. Beriman pada Allah, rentetan daripada itu baru beriman pada akhirat. Tak boleh kata saya beriman pada Allah yang saudara, tapi ya. akhirat saya tak percayalah ada. <laughs> tak boleh. Macam mana you akan melihat segala keajaiban, segala balasan yang, di yang disediakan oleh Allah Subhanahu di masyarakat uh -huh. Sebab hidup kita ni kat dunia ni 63 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Sekejap saja. Sekejap aja. Uh -huh. Tapi dekat akhirat, Selama -lamanya. Kampung halaman yang selama-lamanya. Perjalanan 500 tahun, 300 tahun, 50 tahun. Panjang tu perjalanan-perjalanan dekat akhirat. Jadi semua itu perlukan kepada amal soleh yang dilakukan di dunia barulah kita boleh tuai dekat akhirat. Afaman ahasiban nas. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah manusia rasa menghitung atau menganggap mereka akan ditinggalkan dibiarkan begitu selepas mereka ber ber mereka beriman sedangkan mereka tidak diuji. Hmm. Kita akan diuji. Sekarang hmm. bila beriman diuji. Macam-macam ujian. Satu keduanya apa hasib itu? An nama kum abasan wa an kum ilai turjaun. Apakah kamu menghitung? Kami jadikan kamu suka-suka macam tak ada kami tak ada kerja lain. Abasan saja-saja. Kenapa jadikan saja-saja? Lah, Abathan wa annakum ilayna la turja'un adakah kamu rasa kamu dijadikan sia-sia kamu tidak akan dikembalikan semua kita akan dikembalikan kita dijadikan ada motif apa dia liyabulu wakum ayyukum ahsanu amala ahsanu amala itu <tutur> tagline dia key point dia ahsanu amala siapa di antara kita yang ada ahsanu amala maka dia akan dapat ahsanul jaza fama jazaul ihsani illa al ihsan Allah tak akan beri balasan ke atas orang yang buat baik di dunia ini Melainkan balasan yang baik juga dekat Dekat akhirat Kalau uh, para penuntut perasan uh, Bagaimana kaedah Ataupun cara Dr. elaborate Ataupun memberi kefahaman kepada kita sebentar tadi uh, Untuk menjawab soalan yang saya tanyakan tadi Segala-galanya berkaitan dengan Ayat-ayat Al-Quran Yang mana telah menerangkan kepada kita 1400 tahun dahulu Jadi jangan bagi alasan Tidak ada jawapan Segalanya dah ada jawapannya Dr. Yeah. ya. Subhanallah. Nor Dahlia biru pula doktor di hmm. Facebook kita ni. Katanya, Assalamualaikum Ustaz Dani. Waalaikumsalam Apakah adab-adab dan tanggungjawab kita pada Al-Quran? Bila orang sebut adab ni, ada orang ingat kena pegang Al-Quran tu dengan ada uh, wudu itu sahaja. Tapi sebenarnya lebih daripada tu doktor. Doktor hmm. kena bagi tahulah supaya Al-Quran menjadi peguam bela dan dapat memberi syafaat ketika kita berada di alam Barzah dan ketika di padang mahsyar kelak. Bagaimana adab-adab yang sebenarnya doktor? Eh, terima kasih kepada saudari Nur Dahlia Biru di antara doa yang Nabi baca ialah Allah majalil Qur'an ahujjatan lana wa la taja'alil Qur'an ahujjatan alaina wahai Tuhan jadikanlah Al-Qur'an yang bakal membela kami jangan jadikan Qur'an bakal mendakwa kami teruk kita sama ada dua tu je dua sama ada dia bela atau dia dakwa you read but you don't follow we didn't follow you baca tapi you tak ikut itu lagi bahaya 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 jadi untuk memberi, untuk memastikan bahawa adab-adab al-Quran kita jaga pertama sekali saya, saya ambil simple saja, mudah adab kita dengan al-Quran pertama sekali belajar al-Quran learn to how recite the Quran baca oh, kau putih bagi ni hmm lain macam lain macam sebab nabi akan bangga kita akan nampak ber, nampak global sikit ya yeah. orang rawang. <laughs> orang rawang memang cakap butih kau semejo betul ya heeh jadi Read, belajar Al-Quran, belajar Learn, belajar Khairukum man ta'allam Al-Quran Wa'allamahu wa, wa Sebaik baik kamu Siapa yang belajar Siapa yang mengajar Dai Baca Quran ni Kita rasa macam senang Betul Tapi di peringkat kampung Kita belajar dekat Malaysia ni Okey Bila pergi baca dekat negara Arab Bila cari Masyaih Arab Baru kita tahu <laughs> Betapa peritnya nak sebut Saya nak betulkan huruf A A, A, A saja Dekat 3 bulan Baik Ambil sanad. Nak sanat. betulkan itu saja. Ah saja. Kita kat Malaysia baca alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Woi dia punya a ah, ni macam dia kata. Lagi kau tekan lagi dalam lagi sedap punya a. Ah. Bila baca dia Arab ni Pak Syekh saya Mahmud uh, Qadi Abdul Qadir Idris arwah dah. Semoga Allah merahmati beliau. Beliau kata Allah. kenapa engkau sebut kat dalam sangat? Ah, tarqiq. Ain ini huruf tarqiq. Ah, ah, ah alamin alamin khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allama bukan senang nak belajar al-Quran jadi ada kesukaran kan ada kesukaran so pertama belajar keduanya baca jangan belajar seminggu sekali pergi kelas lepas tu hari tak ada kelas tak baca pastikan iqra'ul Quran kullu yawm baca Quran setiap hari setiap hari itu yang saya sebut tadi bagaimana disebut lam yamur alaihi yaumul lam aqra fi kitab Allah Khawatir kalau ada hari yang dia tidak baca Al-Quran. Ada ulama' sebut tujuh hari tak baca Al-Quran, dia akan inggaplah satu titik hitam dekat hati. Allahu Akbar. Seven days. Tak baca Al-Quran, tinggal satu titik, titik hitam. Lagi titik. Lagi titik. Lama-lama hati itu akan membatu keras. Keras membatu. Kita tidak mahu. Jadi baca Al-Quran setiap hari. Ketiga, lepas baca, kenalah fikir apa yang Allah Ta'ala firmankan. Hmm. belajarlah pula maksud-maksud dia bukan tafsir, sekadar baca bukan sekadar baca tafsir-tafsir dia belajarlah pula yang keempat laksanakan dalam kehidupan dah tahu dah eh Allah kata arak tak boleh haram tak boleh riba tak boleh semua ni tak, tak, boleh oh, kena ambil jauhkan perkara-perkara itu kan jangan jangan menjadikan banyak alasan oh ini zaman zaman unta zaman padang pasir sekarang <laughs> kita dah moden kot ustaz takkan no dia adalah disiplin sepanjang zaman yang kelima, sampaikan Al-Quran. Sebaik-baik konten atau sebaik-baik ajaran yang kita nak buat adalah ajaran Al-Quran. Pagi ni kita bincang. Hmm. kan? Kita faham sebagian daripada apa yang kita bincang ayat Al-Quran. Kita sampaikan. So, lima perkara ini menjadi adab. Kita dalam berinteraksi dengan Al-Quran sebagai langkah-langkah memperkasa supaya Quran ini boleh defend kita di dalam alam barzakh dan defend kita di padang padang Masyar Allahu akbar Al-Quran itu adakah akan menjadi pelindung kita ataupun pendakwa kita hmm. doktor Allahu akbar risau pula dengar tu sama ada dua tu sahaja Baiklah sama-sama kita fikirkan dan insya-Allah sama-sama fikir tu tahu apa nak buat selepas ini Baiklah uh, saya nak tanyakan juga uh, mewakili para penonton di rumah ni doktor Kita sering kali dengar saya pun daripada kecil dengar Al-Quran itu yang mana terpelihara hingga datangnya hari kiamat daripada kecil Eh, uh, cuma nya macam mana? Bagaimana antara cara-cara yang Allah itu memelihara al-Quran itu, Doktor? Ya, yeah, terima kasih dai. Allah jaga al-Quran ini dengan uh, melapangkan hati-hati orang Islam, jiwa-jiwa orang Islam ni untuk menghafalnya. Saya sebut tadi ada 70 juta orang menghafal al-Quran. Kalau hari ini tiba-tiba hilang -tiba mm -mm. within half within one hour kita boleh tulis balik al-Quran dengan lengkap dengan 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 tepat dan sebagainya. Satu. Yang keduanya Bagaimana Al Quran terpelihara? Allah Subhanahu wa Taala janji, inna nahnu nazzalna dzikra, wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami yang turunkan Al Quran dan kami juga lah akan pelihara Al Quran. Allah janji Allah akan jaga Al Quran. Ini janji Allah tak janji Allah akan jaga kita kita sebelum Al Quran. Al Quran Allah janji Allah akan jaga dan juga akan pelihara. Dengan bagaimana Allah jaga? Allah ramaikan hmm. orang menghafal Al Quran. Allah mudahkan urusan untuk menghafal Al-Quran. Hari ini kita lihat ada pelajar yang menghafal Al-Quran 6 bulan. Ya. Ada yang menghafal Al-Quran 3 bulan. Ada yang ambil 6 tahun. Ada yang ambil 20, ada ambil 20 tahun. Hmm. Para sahabat ambil masa yang panjang. 23 years nak hafal Al-Quran. Sebab itu saya bagi tahu pada sahabat-sahabat sekalian supaya jangan bertangguh nak hafal Al-Quran. Betul. Sebanyak mana kita hafal, sebanyak itulah kedudukan kita dekat akhirat kelak. Allah. Lagi banyak kita hafal, lagi banyak, lagi tinggi kedudukan kita di akhir, di akhirat di sisi Allah Subhanahu wa taala jadi kita nak jaga al-Quran Allah jaga al-Quran Allah jaga al-Quran itu no doubt tapi kita juga kena pastikan bahawa kita dapat jaga al-Quran bersama dalam kehidupan kita itu maksudnya have jaga al-Quran silakan ai baik em um, lebih 70 juta ya subhanallah sekarang ini menjaga al-Quran Baiklah sekarang ni Muhammad uh, Mamu Hanifah uh, bersama dengan kita uh, Mamu nak tanya soalan ni assalamualaikum Mamu Waalaikumsalam Ustaz dan Zain dan kru-kru semua Mahu doakan selamat daripada dunia Sampai ke akhirat -akhir. ya. InsyaAllah Tuhan Mamu sihat Mahu ya Alhamdulillah Tuhan bagi Mamu sihat InsyaAllah ya. Allah. Okey Mamu. Doa sama angkat Mamu sama. Insya-Allah. Insya-Allah hmm. amin ya rabbal alamin. Baiklah hmm. Mamu, ada soalan untuk uh, doktor kita? Hmm. soalan Mamu, ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kata orang akan ayat Tapi Tuhan bagikan Nabi Muhammad keluar dalam jari itu ayat hmm. Tapi lagi satu pula soalan belah pula pun Yahudilah anak Tuhan ni Tak percaya pertengkaran Sampai jadi lagu tu punya pertengkaran Pada apa yang jadi lagu tu Yang tak Kabel Nabi Muhammad ni Tak ada banyak orang kabel Yang Nabi Muhammad seorang yang kabel Diri dia sendiri Tapi pada apa yang kita ni pun Kadang-kadang kita percaya ni tak percaya laguna Mamu kadang -kadang kadang -kadang lah. Kadang-kadang kita percaya tak percaya. Hmm. Kita pun ada laguna perangai lagu tu. Pasal ya. apa yang jadi lagu ni kita ni? Yang tu lah soalan. Tapi Mamulah jadi lagu tu memang lah perangai. Lain orang tak, Mamulah jadi perangai ketegak ni. Allah. Yang tu lah soalan Mamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa-doa ke doa. Mamu bagi tetapkan iman. Sama-sama doa kita. So, doa ke kami juga Mamu. InsyaAllah tu akan bagi Baik, baik Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Lagu mana tu, doktor? <tuh> Mamu duk cerita Dia kata zaman dulu Sampai kan ada Nabi belah bulan Tak percaya Keluar ayat kot telah jari pun tak percaya Kapal jingga Betul orang <tuh> Purus ni Pasal apa boleh jadi lagu tu Dan saya yakin Zaman la ni pun Kenapa jadi utara pula <tuh> Zaman sekarang ni pun, doktor Memang macam tu juga Walaupun Al-Quran dah menceritakan Segala perkara yang memang S Sama dengan fakta kehidupan di dunia, saintifik dan lain-lain Tapi masih ada lagi yang ketegak Silakan Doktor Ya, yeah. dia puncanya hilang rasa nikmat iman Dia kesedaran bahawa Al-Quran itu adalah kitab Allah Sebab itu Syekh Yusuf Qartawi di awal-awal dia letak uh, Dan juga Syekh Salah Al-Khalid, guru kami Meletakkan bahawa asy-syu'ur asyu'ur As hmm, hmm. bi anna al-quran jaa'a min indillah maksudnya dia mesti ada satu perasaan satu feeling bahawa al-quran itu adalah datang daripada tuhan sang pencipta yang sangat agung hmm. ini bukan surat cinta betul ini bukan surat amaran ini, lebih tinggi ini bukan berkeliling hmm, hmm. ini bukan akta tanpa mengenepikan segala perkara itu tetapi dia adalah lebih daripada itu lebih daripada apa yang dicipta, apa yang ditulis oleh manusia. Jadi, kalaulah ketua jabatan bagi saya satu surat, hmm. kan? Arahan. Saya pun tengok, lebih kurang baca letak. Boleh tak? Tak boleh. Hmm. Saya mesti baca, saya faham. Dua, tiga kali baca. Apa benda dia nak sebenarnya? Baru saya boleh saya boleh laksanakan dalam kehidupan saya. Kalau tidak, saya akan baca Quran, tidak ubah sampai dekat kerongkong tetapi dia tidak memberi kesan pada hmm. pada kehidupan saya. Macam kita sebut, memang sebut tu betul lah. Nabi ada pelbagai mukjizat yang Allah buktikan. Tapi ada juga orang yang melihat mukjizat itu sebagai satu pembohongan, hmm. satu penipuan, hmm. satu sihir. Macam belah bulan tadilah. Ya. Yeah. Nabi buat deal. Tadi kita kata kita nak bincang deal apa benda deal tu. Mm -mm. Ha jadi terima kasih mamu ingatkan kita mengenai deal tadi. <laughs> jadi kafir Quraisy datang buat deal dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beginilah Nabi Muhammad kata, "Aku boleh bela tapi apa yang kau akan bagi?" Boleh? Adakah selepas aku bela bulan ni kalian akan beriman? Kata, "Okey Muhammad, kau bela dulu nanti kami beriman." Nabi Muhammad pun angkat jari, tunjuk begini. Terbelah bumi, mereka semua tenganga tengok. Pasu Nabi naik ke atas balik, tutup balik. Bulan tu kau boleh bercantum. Bercantum balik. Pastu Nabi tanyalah. Macam mana sekarang? Apa yang kamu minta, aku dah buat. Dan kamu janji kamu nak masuk Islam. Silakanlah. Dan jawab apa? Betul lah Muhammad. Kau ni tukang sihir. Pula dah. Tadi suruh belah. Uh -huh. Sekarang dah belah. Tapi kalau hati itu memang tidak mau, dia tidak mau. Dia sudah hati itu sudah jadi karat. Hati itu sudah menebal ke apa ni. Uh, keengkarannya Maka dari mana Al-Quran bagaimana nak tembus Kepercayaan, keimanan Sebab itu Mamu dan juga para penonton saya kasihi sekalian Semua bermula dengan titik tolak Bagaimana kita melihat Al-Quran sebagai kitab yang agung Dan cernakan dalam perasaan kita Supaya Al-Quran itu diangkat Diangkat, dijulang tinggi Bukan sekadar diletakkan di rak-rak yang tinggi, tetapi dijulang dalam kehidupan. Anything, apa saja dalam kehidupan kita ni, Quran mesti tetap nombor satu. Bukan sekadar hantaran kahwin bukan sekadar hantaran kahwin. Dia adalah hantar dia buat hantaran tu, dia jadi hantaran untuk akhirat besok. Allahu akbar. Lagi besar. Lagi besar. Allahu akbar. Itulah uh, apa yang dikongsikan oleh doktor bagaimana ya doktor ya dalam yeah. kehidupan kita mestilah jadikan al-Quran itu sebagai panduan. Bahkan Al-Quran itu sebagai cahaya dalam kehidupan kita Dan saya yakin juga para penonton yang mungkin uh, Sebelum ini berhadapan dengan kehilangan ahli keluarga kita nak ambil kesempatan ini juga, uh, mungkin ada uh, ada antara kita yang mungkin kehilangan kerja, tertekan dalam kehidupan, sebenarnya Al-Quran itu adalah penawar. Al-Quran itu cahaya, percayalah insyaAllah segala ubat ada dalam Al-Quran itu. Uh, cumanya macam doktor cakaplah, kita kena sentiasa rapat dengan Al-Quran lah. Bukan saya setuju, Al-Quran ya. itulah penawar, tapi ya saya aa. nak betulkan sikit je. Ya, silakan. Bukan nak komen. Aa. Betul Al-Quran tu penawar Betul. untuk orang yang di musibah. Ya. Tapi Quran juga memberi panduan kepada pengurus dan pentadbir, kepada, kepada pemerintah, pemerintah. Ah, ha, uh -huh. you jangan asyik nak suku ambil Quran, e, Quran ini, ya, ini Quran sabar sabaya, ini Quran sabaya. Bukan begitu. Bukan begitu semata-mata. Uh -huh. uh -huh. Betul. Di kalau ditimpa musibah, dia kena sabar. Betul. Dan ada ayat lain bagaimana kita nak menyantuni golongan yang dalam kesusahan. Itu kembali-balik pada pemerintah, kembali-balik kepada ah uh, policy maker. Jadi dia mesti mesti seiring. Segenap, segenap sudut. Ya, segenap sudut. Baik. They complete each other. Itu hmm. dia. Itu sangat penting untuk kita hayati. Baiklah. Uh, InsyaAllah, kejap lagi doktor. Saya nak tanyakan juga berkaitan dengan Al-Quran ni juga. Dalam Al-Quran ada kisah dan juga penceritaan umat terdahulu. Umat Nabi Nuh, umat Nabi Lut dan ramai lagi doktor. Cuma nak tanya kenapa Allah menceritakan segala kisah tersebut. Tapi kejap lagi doktor. Ya. Kita akan tutup di TV3 dan kita akan ada sambungan jadi TV9 selepas ini. Jadi jawapannya nanti. InsyaAllah. Baiklah, para penutup sekalian, terus dekat dengan Al-Quran terus selawat. Kembali lagi selepas ini tanyalah ustaz, biar tahu. Jangan keliru. Nabi, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam's mother is Amina, father is Abdullah. Nabi Muhammad lahir pada hari Isnin 12 hari awal tahun Gajah di Mekah. Dan dia ada tujuh orang anak. Dan dia kerja uh, uh, jaga kambing. Sifat dia baik, tak marah-marah bila orang buat dia dia tak balas balik. Uh, baik buat baik. Semaya. Bang Ginda pergi perang. Nabi Muhammad suka makan tembikai, dia suka naik kuda. Ha, anak-anak kecil pun kenal siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau ditanya kita, anak Rasulullah ada berapa orang? Aa, kejap nak kira katanya ya. Terlupa pula, nervous. Baiklah saya Dai Hadari bersama dengan anda pagi ini. Tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru kita sembang-sembangkan topik kita iaitu istimewa Maulidur Rasul, Al-Quran, mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersama dengan tetamu kita pada pagi ini, panel kita yang berbahagia Profesor Madya Dr. Muhammad Farid Ravi Abdullah dan ditemani juga sahabat-sahabat kita daripada kumpulan UNIC. Alhamdulillah, pagi yang sangat indah, pagi yang sangat ceria. Baik, uh, doktor, saya ada soalan yang saya tinggalkan tadi, Iaitu berkaitan dengan uh, penceritaan kisah dalam Al-Quran. Cuma,nya sekejap lagi, doktor, doktor hmm. akan jawabkan. Ada Anna Karnina di Facebook ni katanya, Assalamualaikum Ustaz dan Datin, Waalaikumsalam. Apakah perbezaan antara Kitab Taurat, Kitab Injil uh, dan Zabur dengan Kitab Al-Quran yang boleh menjadi pembela kepada pembacanya? Hmm. Apa bezanya, doktor? Okey, Kitab Taurat, Injil dan juga Al-Quran. Hmm. So, perbezaan antara ketiga-tiga kitab suci yang termasuk Allah s.w.t. Zabur mungkin. Zabur, termasuk mm -mm. Zabur. Mm -mm. Terima kasih kepada Saudari Ana Karnina. Mm -mm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada penonton di melalui siaran uh, TV9. Yeah. Uh -huh. uh, pertama sekali berkaitan dengan Taurat Injil Zabur Al-Quran. Kita ada kitab-kitab lain pun dia ada suhuf dia panggil ada suhuf, suhuf. Ya? ada mm -mm. asfarul anbiya. Kita ada suhuf macam suhuf Ibrahim. Mm -mm. Dan ada suhuf-suhuf yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk lembaran mm -hmm. wahyu kepada nabi-nabi yang terpilih. Cuma yang popular empatlah, Zabur kepada Nabi Daud alaihi salam, Taurat kepada Nabi Musa alaihi salam, Injil kepada Nabi Isa alaihi salam, Al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi setiap kitab adalah membawa syariat kepada umat-umat terdahulu, umat-umat yang dibekalkan kitab ni. Taurat ini pula ada Taurat yang disebut sebagai uh, yang turun secara musyafaha mm -hmm. dan Taurat yang turun dalam bentuk himpunan-himpunan. Uh, Kita kena tahu bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala ungkapkan dalam al-Quran wa kallam Allah Musa taklima. Allah Subhanahu Wa Ta'ala bisa berbicara dengan Nabi Nabi Musa alaihi salam yang bagaimana suara kita tidak tahu Allah. suara yang bagaimana sebab dia tidak boleh sama dengan makhluk kan mm -mm. dan begitu juga Nabi bagaimana Nabi Muhammad absorb faham itu adalah di luar uh, kemampuan untuk kita berbicara itu yang pertama dan juga Injil kalau kita kata Injil ni uh, dai eh ya. uh, Injil ni dia dalam uh, dalam bahasa mm -hmm. apa ni agama lain dia panggil sebagai gospel Hmm. ataupun dipanggil juga Evangelion. Kedua-dua ini membawa maksud uh, khabar baik. Khabar, kabar khabar baik. baik. Khabar baik. Ingat eh, Gospel pun juga khabar baik, Evangelion pun khabar baik. Khabar baik. baik. Uh, manakala Injil dikatakan daripada bahasa Hebrew yang diarabkan tapi bagi saya dia adalah bahasa adik beradik bahasa Arab bahasa Hebrew semua ada beradik lebih kurang uh, dia ada bahasa adik beradik hmm. it's not issue yeah. tak ada issue Cuma bila kata Injil dalam Al Quran dia membawa maksud yang tersendiri. Injil bimana al bisharah al bisharah, iaitu berita gembira. Berita gembira. Juga. Berita gembira. Tadi kabar baik yang ini berita gembira. Gospel kabar baik, Evangelion, kabar baik, Injil dalam bahasa Arab berita, berita gembira. gembira. Kabar baik, kabar baik berita gembira. Apakah kabar baik itu? Apakah berita gembira itu? Saya bila baca balik, saya dapati tiada berita yang lebih menggembirakan, tiada berita yang lebih baik dibekalkan dalam kitab-kitab terdahulu ini melainkan berita kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Climax of the story. Kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisharah. Mana berita lebih gembira? Berita yang lebih gembira ialah berita pemberitahuan dalam Taurat, Injil dan Zabur akan ada seorang rasul di akhir zaman dari kalangan orang Arab namanya Ahmad. Wa id qala Isa ibn Maryam, "Ya bani Israel, inni rasul. Inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-Taurah wa mubashshiran bi rasulin ya'ti min ba'di smuhu Ahmad." Hada ala lisani Isa bin Maryam. Ini Nabi Isa alaihi salam yang memberitahu akan datang. Mubashiran. Sebab Nabi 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 Isa kata musaddiqan lima baina yadayya min at-taurah. Maksudnya Injil itu membenarkan apa yang ada dalam Taurah. Jadi Injil dan Taurah itu telah pun mubashiran memberitahu berita gembira akan kedatangan seorang rasul bernama Ahmad. Itu berita gembiranya. Itu berita gembira. Hmm. Itu berita gembira. Itulah berita gembira yang perlu diketahui. Jadi, kitab-kitab ini telah pun sebahagiannya diabsorb dalam Al-Quran. Kita kena ingat. Bila saya sebut Taurat, bila sebut Zabur, Taurat, Injil. Semua kitab-kitab ni daripada Allah Subhanahu SWT. Disebut sebagai Kutubus Samawiyah. Mm -hmm. Kitab yang turun daripada Allah, tapi yang saya bincangkanlah kita yang tidak disleweng, yeah. kita yang tidak ditukar ganti, yang original tu, mm. Konten dia ada daripada Allah Subhanahu Wataala wahyu daripada Allah Subhanahu Wataala sebahagiannya dimasukkan dalam dalam Al Quran Al Karim bersesuaian dengan umat dan mm. juga penghayatan yang perlu ada dalam dalam uh, dalam sesuatu agama dulu lain. Syariah syariat Nabi Isa lain, syariat Nabi uh, Nabi Musa lain, syariat Nabi Daud lain. Datang zaman Nabi Muhammad SAW adalah syariat sepanjang zaman. Mestinya ada penambahbaikan, mesti mesti ada sesuatu yang baru, elemen-elemen yang akan akan berpanjangan dalam kehidupan manusia melalui kitab suci Al-Quran Al-Karim. Subhanallah. Satu huraian yang saya rasa lengkap dan memberi kefahaman yang terbaik buat kita bahawa sebenarnya kabar gembira yang terbaik. Sebenarnya ia adalah satu rentetan ya, uh, doktor ya daripada kitab-kitab sebelum itu nak memberitahu satu hari nanti akan ada uh, Nabi SAW sebagai kabar gembira yang dinanti-nantikan. Itu yang sebenarnya dan insyaAllah kejap lagi aa, Saya akan tanyakan kepada doktor berkaitan dengan aa, Kisah dan penceritaan dalam Al-Quran Mengapa ada kisah dan penceritaan tersebut aa, Cumanya kepada anda semua Mari sama-sama kita ambil masa Untuk sama-sama kita fikirkan sejenak Apa yang doktor sebutkan satu persatu tadi InsyaAllah Kembali selepas ini Tanyalah ustaz biar tahu Jangan keliru Assalamualaikum ya, ya Rasulullah السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا, يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله Ya Rasulullah Alhamdulillah dari utara ke selatan Dari timur ke barat Tak dilupakan juga kepada yang berada di Sabah dan juga Sarawak Serta yang memantau kami Dari negara-negara jiran Indonesia, Singapura, Brunei Selatan, Thailand Bahkan di mana-mana sahaja Menonton Tanya Ustaz Biar tahu jangan keliru pada pagi ini. Terima kasih diucapkan dan hari ini sama-sama kita rasa gembira kerana hari ini kita meraihkan Maulidur Rasul uh, yang mana hari ini kita bicarakan dalam tajalah Ustaz Biar Tahu Jangan Keliru uh, Al-Quran mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan yang berbahagia Profesor Madia Dr. Muhammad Farid Ravi Abdullah uh, turut bersama dengan kita mengalunkan nasyid dan juga selawat kumpulan UNIC. Baiklah uh, Dr. Uh, kita nak sambung perbincangan kita ni Saya tertanya-tanya sejak dulu lagi Tapi dah ada jawapan Cuma je saya nak dengar jawapan daripada doktor lah hmm. ah, Ini lagi best jawapan dia hmm. <laughs> Dalam Al-Quran Memang benar terd Terdapat kisah tentang kaum Nabi Lut Diceritakan kisah kaum Nabi Saleh Diceritakan bagaimana kisah Nabi Nuh Dan ramai lagi Persoalannya Mengapa diceritakan dalam kitab yang terakhir Bahkan kitab ini dijaga sampai akhir zaman Ya uh, Terima kasih Da'i الله سبحانه وتعالى بر فيلم من سوره النساء ايات 164 ورسولا قد قصصنا عليك ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصص عليك yang bermaksud uh, dan ada di antara rasul-rasul yang kami ceritakan mengenai mereka kepada engkau wahai Muhammad dan ada juga di antara rasul-rasul yang kami tidak cerita kepada engkau wahai Muhammad. Maksudnya hmm. ada rasul yang diutus kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ada yang diceritakan dan ada rasul yang diutuskan tidak diceritakan. Maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala uh, tidak cerita semua rasul. Yeah. Tidak cerita semua nabi. Ada sebagian yang dicerita, ada sebagian yang tidak, tidak cerita. Sebab setiap zaman, mesti ada seorang Rasul, seorang Nabi yang diutus untuk membetulkan manusia. Bila kata kisah-kisah Nabi-Nabi terdahulu ini, dia adalah Ahsanul Qasas. Dia adalah sebaik-baik kisah yang Allah rakamkan dalam Al-Quran. Ahsanul Qasas. Uh, untuk men, untuk Untuk menjadikan kita lebih segar. Dan juga segar dari sudut pemikiran, segar dari sudut penghayatan. Sebab itu kita lihat surah al-Baqarah dibagi talmihat. Talmihat dia apa maksud dia? Talmihat ni surah al Baqarah memberi gambaran mengenai kisah nabi-nabi yang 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 uh, yang utama. Kisah nabi Musa, kisah nabi Isa, kisah nabi Daud, kisah nabi-nabi yang terdahulu uh -huh, uh -huh. dicerita mukadimah dalam surah al-Baqarah. -Al uh -huh, uh -huh. Jadi timbul tak keinginan nak tahu, eh siapa nabi Musa ni? Kenapa dia dibuat macam tu? Kenapa nabi Isa macam ni? Kenapa? akan ada keinginan untuk tahu. Dia macam drama lah. Drama tiba-tiba gambar orang dah tua. Hmm. Yang masa dia melahir tak cerita lagi. Betul. Eh macam mana dia boleh tua eh? Bila masa dia tua, dia, dia sebelum ni duduk kat mana? Kenapa tiba-tiba dia ada kat rumah orang tua? Eh mana anak dia? Timbul persoalan semua tu. Baru dia cerita balik. Jadi akan adalah keinginan untuk mengetahui secara lebih lanjut kisah-kisah tersebut. Mudah-mudahan kisah-kisah tersebut memberi ibrah li ulil albab. Memberi pengajaran kepada orang yang ada mata hati. Macam ni. Ulul albab. Ulul albab adalah gambaran bagi uh, kejernihan hati. Al-albab. Al-albab dia bukan macam Ahmad Albab. Dah ingin hadari. Hmm. Al-albab maksudnya asal daripada perkataan lub. Hmm. Lub. Lub. Lub ini bahasa Melayu pun. Orang Melayu pun guna perkataan lub. Apa dia orang Melayu guna perkataan lub? Lubuk. Perkataan lubuk adalah asal perkataan lub. Menggambarkan bahawa hati sanubari manusia dalam sekali itu berjaya menyingkap tabir ilahi melihat kebenaran. Itu ulul albab. Mm -hmm. Generasi ulul albab adalah generasi yang Tuhan singkap bagi mereka mata hati untuk melihat yang tersirat. Hebat tak? Hebat. Hebat. So itu maksudnya bila kita membaca kisah nabi-nabi terdahulu mesti tersingkap mata hati untuk melihat kebenaran dan supaya perkara yang berlaku ke atas mereka tidak berlaku ke atas kita. Dan musibah-musibah yang pernah menimpa mereka tidak menimpa kita. Semua itu adalah pengajaran. Keengkaran mereka lawan Nabi, lawan Rasul, lawan Allah, cabar. Allah ni anak ada anak perempuan lah. Nabi Isa tu anak tu. Jadi macam-macam tuduhan-tuduhan yang dibuat. Sehingga Allah sebut tiada tuduhan yang lebih besar, lebih berat ke atas aku melainkan menuduh aku ada anak. Itu dalam hadis-hadis yang sahih. Jadi sebab itu pengajaran-pengajaran ini adalah sangat sangat penting untuk kita lihat dari sudut kisah-kisah yang diceritakan sebab dia lebih dekat. Dan kita pun hari ini dah ingat dari yeah. orang suka pada storytelling ni. Betul. Penceritaan dia akan memotivasikan kita Dan akan menjadikan kita ni buat compare Buat perbandingan uh, Kepada um, dengan umat-umat yang terdahulu Supaya kita jadi lebih umat yang lebih baik Adakah doktor Ini soalan tambahan lah Daripada soalan yang saya tanyakan tadi Adakah Adanya kisah-kisah terdahulu Dengan pelbagai umat Yang pelbagai sifat dan kerenahnya itu Bermaksud Di akhir zaman ini Ada juga mereka yang Sifatnya sedemikian Bahkan lebih dahsyat lagi Hmm. seperti mana umat-umat terdahulu yang ni saya nak jawab ringkas saja Dai. Pak Hamka sebut sejarah tidak berulang tetapi watak-watak dalam sejarah itu akan berulang. Hmm. Sejarah tak berulang tapi watak-watak tu akan ada. Watak Namrud, watak-watak ini akan ada. Watak penentang, watak yang berpaling tadah, watak-watak yang hebat membuat bangunan di tebing-tebing bukit. Ya, watak-watak ni ada kan uh, uh -huh. sebab Allah Subhanahuwataala sebut bagaimana uh, manusia ini dia akan berhadapan dengan watak. Cerita tak berulang tetapi watak itu akan ada. So ada, masih ada lagi. Ya, hmm. ya, itu dia Al-Quran sebaik-baik peringatan buat kita semua. Baiklah, Zuharah di Facebook ni doktor. Katanya, hmm. Assalamualaikum Ustaz Zain. Waalaikumsalam. Ketika Al-Quran diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda akan meminta sahabat untuk menulis wahyu Allah Subhanahu wa taala secepat mungkin. Ketika itu, penulisan dibuat pada kulit atau tulang unta, pelepah tamar dan potongan kayu. Soalannya Adakah pada peringkat pertama ayat Al-Qur'an yang ditulis oleh sahabat ketika itu tidak mempunyai titik dan baris? Bagaimana sifatnya, Doktor, pada peringkat awal? Ya, uh, dia Al-Qur'an mushaf ataupun catatan awal tidak ada titik, hmm. tidak ada baris. Jadi macam mana nak, ui susah tu Doktor, nah, nak membaca. Kita susah, tapi dia orang boleh baca. Subhanallah. Bagi mereka, tulisan itu, itulah kaedah tulisan mereka. Dia bentuk-bentuk urus-urus, uruf ditulis. Sebab itu kita lihat uh, dai di antara punca berlakunya apa ni kiraat pun mm -hmm. adalah tidak letak baris juga merupakan uh, suatu uh, proses untuk meraihkan kira-kiraat yang lain. Contoh <coughs> uh, injaakum injaakum fasikum binaba in fatabayyanu. Mm -hmm. Fatabayyanu itu kalau ditulis tanpa baris dan titik huruf nampak dia punya gigi dia sama. Mm -hmm. Dia boleh tulis fatabayyanu, boleh ditulis Fatathabatu. Oh, oh, giginya sama. Sama, giginya oh, oh. sama, cuma letak titik dia dah berubah. So, juga menjadi satu proses meraihkan riwayat lain. Satu. Ah. Yang keduanya, memang pada ketika itu, masyarakat dia faham. Bagi je yang tak ada baris, tak ada titik, dia boleh baca. Kita hari ni ada baris, ada titik, siap macam-macam color dia. Mm -hmm. Untuk enam harkat, warna merah Untuk pekat. Kan? Untuk yang empat harkat, yang merah warna pink, warna pink-pink pula begitu. Jadi yang tu masih salah lagi baca. <laughs> masih terbalik tu <tualik laughs> lagi masih baca. Salah lagi. <laughs> kan? Jadi uh, itu kaedah mereka zaman itu dan selepas zaman Abdul Aswad Suadi apa ni uh, Abdul Aswad barulah dibariskan, diletakkan titik. Proses ini perlukan kepada ketelitian sebab baris ini boleh mengubah maksud, boleh mengubah makna. Jadi tidak boleh sembarangan letak baris. Jadi baris titik semua itu adalah merujuk kepada bacaan. Baru dia cek. Mm -hmm. Okey, dah tulis dah ya. Okey, ini tulisannya begini di pelepah taman ni ada di atas kulit bina tambah dia tulis begini. Okey. Ah ha, kita dapat dah. Okey, baca. Hmm. Dah ingin baca? Saya pun cek. Buat baris. Awak baca? Tengok baris. Oh sama. Tiga empat orang baca sama. Kan ada Nabi sebut khudhul quran min al min arbaah, ambil Quran daripada empat orang. Di antaranya Ubay bin Ka'ab, apa tu Ibnu Mas'ud, jadi sahabat-sahabat besar. Baik. Jadi ambil Quran daripada daripada mereka. Jadi akan ada checklist dan juga memastikan hmm. al-Quran itu benar-benar uh, menepati mushaf dan juga menepati Baik. maksud bahasa bahasa Arab. Itu kaedahnya pengumpulan empat yeah. orang ya, doktor hmm. ya. Subhanallah. Baik doktor, ah ha, ini saya suka soalan ni. Ha, soalan ada kaitan Al-Quran dengan generasi muda macam saya. Ha mengaku muda nampak. Ah. <laughs> Okey di Facebook teratai uda katanya, "Assalamualaikum ustaz dan dai serta semua. Kru. Waalaikumsalam. Bagaimana cara terbaik untuk membentuk generasi masa kini agar mencintai Al-Quran? Sekarang ni doktor semuanya maju. Macam-macam aplikasi. Tapi Al-Quran nampak macam risau makin jauh. Silakan hmm. doktor." Saya uh, melihat bahawa uh, bagaimana nak merangsang generasi muda ini dengan dengan al-Quran. Dia mesti bermula daripada awal lagi semasa uh, awal perkahwinan cari pasangan yang suka Quran, hmm. cinta pada al-Quran. Paling tidak kemudian itu kita banalah menjadi sebab seorang suami seorang isteri kelak akan ada zuriat. Jadi bina kehidupan tu daripada awal-awal tu asas itu al-Quran. Kemudian bila anak itu lahir diberikan nama yang elok, diasuh dengan asuhan al-Quran, dipandu dan diceritakan mengenai al-Quran berapa surah dalam al-Quran apa cerita-cerita dalam al-Quran bagaimana kehebatan al-Quran ini kitab kita kena pegang apa saja berlaku jangan tinggalkan al-Quran jadi dimotivasikan anak-anak itu diceritakan selalu didendangkan selalu kepada mereka akan kehebatan al-Quran kemudian di sekolah silibus-silibus yang dibentuk mesti menjurus kepada cinta mereka kepada al-Quran kalau zaman sekarang ini pula dah mula orang banyak guna teknologi So saya sarankan supaya ada aplikasi-aplikasi yang sentiasa dibangunkan untuk memenuhi pasaran dan juga keperluan masyarakat. Mm -hmm. Buat research. Ada kawan saya dekat Perth, dia buat satu kajian bagaimana dia a uh, mewatapkan kisah Ashabul Kahfi melalui melalui al-Quran. So bila budak tu baca surah bila bila budak tu teka, bila buka, stud, pelajar itu tekan kepada uh, perkataan ashabul kahfi ashabul kahfi uh -uh. dia akan keluar cerita dan dia jadi macam satu game dia akan merasa budak ni faham lebih lebih cepat dia bukan sekadar uh, memahami ayat tetapi digambarkan apa yang berlaku so hmm. dia akan masuk terus saya masa dekat Jordan, dekat Universiti Jordan, dekat Universiti Jordan, masa hmm. saya buat PhD, ada seorang pelajar master, buat master, dia buat pengkisahan, didigitalkan cerita kisah Nabi Yusuf AS. So, orang akan cepat absorb, orang akan cepat, cepat faham. Saya rasa ini di antara kaedah, kalau hmm. kita boleh bangunkan dan juga program-program dianjurkan, bagaimana bagaimana motivasi-motivasi Al-Quran disajikan. Dia begini ya, eh, kita kadang-kadang kena cari kaedah yang terbaik untuk memujuk orang supaya mendekatkan diri kepada Al-Quran. We are always uh, present Al-Quran ni neraka, masuk neraka, kekal neraka. Memang ada Al-Quran dalam neraka. Tapi dalam masa yang sama, Al-Quran juga memberi motivasi. Al-Quran juga memujuk. Al-Quran juga mengajak. So, why not kita cuba bawa yang elemen ini sebagai elemen yang mendominasi. Kalau cerita neraka ni, dia adalah hukuman kan? Uh -huh. Hukuman ni dia kemudian. So kita bina dulu perkara yang positif dulu. Positif dulu. Mudah-mudahan jadilah generasi-generasi al-Quran. Itu dia. Kita nak lahirkan generasi yang celik al-Quran ya doktor ya. InsyaAllah, baik saya kira itu adalah satu kesimpulan yang sangat baiklah untuk kita uh, jadikan Al-Quran itu sebagai uh, satu perkara yang signifikan yang ada dalam kehidupan kita terutama generasi muda insyaAllah sama-sama kita amalkan Baiklah doktor untuk memurnikan uh, program pada pagi ini terutamanya dalam kita meraikan maulidur rasul ini jadi mungkin doktor boleh uh, ketuai doa silakan doktor yeah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم صل على حبيبنا المصطفى عليه الصلاة والسلام اللهم لا تدع لنا من مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا <applause> akramal akramin ya mujibas sa'ilin Ya Allah ya rahmani ya rahim Di penghujung majlis ilmu pada pagi ini Amin. Kami menadah kedua tangan kami Kadratmu ya Allah Mohon limpah kurnia keampunan daripadamu ya Allah Amin. Ampun kalah dosa-dosa kami ya Allah Dosa kedua ibu bapa kami ya Allah Dosa Amin. anak isteri kami ya Allah Dosa Amin. sanak ya saudara kami ya Allah Jiran tetangga kami ya Allah dan juga sahabat andai kami ya Allah. Amin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kau campakkanlah rasa cinta yang semaksimum mungkin terhadap junjungan Amin. besar Nabi Muhammad Amin. sallallahu alaihi wasallam Amin. dan juga kecintaan yang tidak berbelah bagi terhadap Al-Quran Al-Karim. Ya Allah berilah kami kekuatan Amin. untuk membina umat ini sebagai membina umat jilul Quran, generasi Al-Quran cinta mereka kepada al-quran membaca dan mengikut ajaran al-quran ya allah ya rahman ya rahim kau berikanlah kami peluang untuk menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di pada masyar kelak ya Allah. Amin. Berilah juga kami peluang untuk mengecapi syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Berilah Amin. kami peluang untuk menemani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Amin. ketika melintasi titian sirat. Amin. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Mujib sailin La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Amin. Ya Allah dunia sedang menghadapi COVID-19. Kau, Kau berilah kesembuhan ya Allah kepada mereka yang positif COVID-19. Kau angkatlah segera wabak ini daripada permukaan bumi ini ya Allah. Ameen. La hawla wa la quwata illa billahi al azim. Ameen. Allahumma inna na'udhu bika minal jununi wal baras wal judham wa min sayyi'il asqam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Ameen. wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbil al alamin. Terima kasih kepada yang berbahagia ke Profesor Madya Dr Muhammad Farid Ravi Abdullah dan juga kumpulan UNIC Kerana Sudi bersama dengan kita pada pagi ini. Insya-Allah kita akan bersama lagi masa depan doktor ya. Insya-Allah. InsyaAllah. Baiklah. Uh, para penonton sekalian, saya dan Yang Hadari wakil bagi seluruh kru produksi pada pagi ini termasuklah Dr. Farid Ravi dan juga UNIC mengucapkan selamat menyambut Maulidur Rasul bagi tahun ini. InsyaAllah mudah-mudahan kita semakin dekat, semakin rapat dengan Al-Quran dan Sunnah. Kerana sabda Nabi SAW mafumnya, aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Kalau kamu tidak berpegang teguh dengannya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Itulah Al-Quran dan Sunnahku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا رسولي يا إمامي يا شفيعي يا سيدي صلوات الله وسلامي الله. يا حبيبي يا خليلي يا عيني يا ضيائي صلوات الله وسلامي الله دام عليك تربي الصلاه مبتكا تشمتا كتابا دانا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا حناني يا نور القلب يا عيني يا دعائي